Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya sangat berbesar hati kerana seorang pempengaruh dan juga seorang cendekiawan, pensyarah yang viral di media sosial khususnya TikTok berbesar hati untuk menjayakan program ataupun segmen Wawan Sabda Bahasa yang dibawakan khas oleh majalah Dewan Bahasa Terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP dan individu ataupun figura yang tidak asing lagi ialah Profesor Dr. Solehah Yaakub yang merupakan seorang pensyarah di Jabatan Bahasa Arab dan Kesusasteraan Arab Universiti Islam Antarabangsa UIA. Assalamualaikum Prof, apa khabar? Waalaikumsalam, warahmatullahi barakatuh. Baik, Alhamdulillah. Itulah bila kali pertama mendekati ataupun menyatakan hasrat untuk menemuramah Prof ni. Saya rasa, eh, Prof ni ada masa ke tak ni kan? Sebab <laughs> saya tengok dengan jadual mengajar, buat presentation ataupun buat pembentangan, saya rasa agak penuh. Jadi, uh, mewakili pihak DBP dan juga uh, majalah dalam bahasa, uh, saya ucapkan ribuan terima kasih Prof kerana sudi menjalankan uh, program ataupun temu temuramah uh, bersama majalah dewan dalam bahasa. Prof, ramai yang tak kenal siapa Prof ni, mungkin ceritakan <laughs> sedikit, sedikit latar belakang Prof uh, berasal dari mana, uh, menetap di mana dan sebagainya. Okey, terima kasih uh, Rosli. terhadap soalan tu. Uh, saya uh, Profesor Dr. Solehah binti Haji Akub. Saya berasal daripada Pasir Mas, Kelantan. Dan saya uh, mempunyai uh, lima orang adik-beradik dan saya anak yang sulung. Okey. Uh, kami berasal daripada Pasir Mas dan uh, bersekolah di uh, sekolah rendah di Pasir Mas lah. Sekolah hmm. rendah kebangsaan di Pasir Mas. Dan uh, kemudian saya meneruskan. Di uh, sekolah menengah harap Pasir Mas. Hmm. Untuk uh, uh, waktu yang sekejap saja. Dalam setahun dua. Sebab ayah saya diarahkan untuk uh, berpindah ke Kuala Lumpur. Hmm. di uh, Ayah saya seorang pensyarah. Hmm. Bahagian Fik dan Usufik. Yes. Ya, dia mengajar di Akademi Islam. Jadi mereka tempat... Uh, Akademi Islam terpaksa pindah ke Kuala Lumpur jadi saya ikut juga. Dia daripada Yayasan Islam Kelantan hmm. di Lampuri. Ya. Yeah, yeah. Jadi ketika mengikuti tu dia hantar saya di sekolah Agama Menengah Tinggi Syamudin, Kelang. Mm -hmm. Sehinggalah saya dapat menghabiskan uh, sampai ketika tahun lima. Mm -hmm. Untuk pengetahuan Rosli ya, semasa bersekolah sama ada di sekolah menengah harapan Pasir Mas ataupun sekolah Kembasaan tu tadi, uh, saya uh, jenis yang ke depan. Ha, saya jenis yang ke depan. Uh, untuk saya masih ingat lagi ya, saya pendekkan cerita. Di sekolah uh, menengah harap uh, menengah uh, Hishamuddin ini, saya menjadi wakil sekolah. Tiap-tiap hmm. tahun, tiap-tiap uh, semester lah kira untuk uh, wakil sekolah ke pertandingan syarahan bahasa Arab. Jadi setiap kali bertanding tu, ...dan peringkat negeri ni kira-kira tiga kali lah tak silap saya. Saya memang peganglah... lah. Uh, Owok tu juara lah. Juara <laughs> <laughs> uh, uh, Memang memang jadi Johan. Saya pun tak tahu kenapa. Jadi Prof kalau orang dengar nama uh, Soleha lagi kan ha. Ah -ha. uh, gentar ni pemenang <laughs> uh, pemenang apa, yeah. juara bertahan tu. Uh, jadi kita bertanding tu uh, kita langsung lah dengan Kolej Islam semua yang tu dengan um, makhat Kajang ke kita memang tu. Kemudian saya hampir bertanding di peringkat kebangsaan hmm. untuk uh, ma'al hijrah. Yeah. Tapi disebabkan sekolah saya uh, adalah sekolah bawah negeri, maka mereka uh, tak jadi bagi kita bertanding. Masa tu saya sungguh sedih. Sebab saya tahu kalau saya pergi, insyaAllah saya boleh menang yeah, rasanya. Betul. Uh, tapi tak apa. Apa-apa yang Allah jadikan tu ada ujian. Lepas tu Allah bagi. Bila kita uh, apa, belajar di universiti pula, uh, kita macam uh, aktif, uh -huh. uh, aktif dalam uh, dalam persatuan dan saya masih ingat lagi, um, saya rasalah masa ketika di, uh, di di bila kita masuk universiti di matrik lah ya, um, saya banyak uh, belajar macam mana management, uh -huh. management untuk student society. Pengurusan pelajar. Pengurusan pelajar, hmm. maksudnya di sini. Kita aktif. Ya. Ha, kita. Mm. Prof, uh, selepas menamatkan pengajian uh, peringkat menengah di uh, di Kuala Lumpur juga sebenarnya. Eh, uh, jadi, Prof uh, melanjutkan pengajaran bidang uh, apa sebenarnya untuk peringkat uh, ijazah ataupun foundation matrikulasi dan bagaimana pula dengan uh, peringkat uh, master ataupun sarjana dan juga PhD ataupun kedoktoran boleh ceritakan? Okay. Um. Sesudah habis di peringkat uh, menengah tadi, kita hmm. dapat SPM kan, kan kita masuk ke uh, Universiti Islam Terengganu. Di masa itu kami uh, mula di uh, Subang Jaya. Hmm. Universiti Islam Antarabangsa Subang Jaya. Kemudian pindah ke uh, Lembah Pantai. Uh, masa time saya tu time perpindahan buat Universiti Islam baru masa tu. Hmm. Jadi bila masuk ke situ uh, uh, kita belajarlah. Saya masuk masa tu ialah uh, dalam bidang ilmu wahyu, ilmu wahyu dalam ilmu wahyu itu ada bahasa Arab. Jadi saya ambil pengkhususan itu. Jadi semasa belajar, semasa di college, di di matrikulasi dipanggil matriculation centre, uh, banyak kita belajar. Uh, kita belajar sebagai seorang stud, uh, menjadi student leader. Uh, kita belajar macam mana untuk handle ataupun men uh, menyelesaikan masalah-masalah pelajar maknanya uh, student society society tu memang uh, itu saya tidak uh, apa uh, sentiasa saya ikuti mm -hmm. lepas itu uh, bila um, kita kat matric uh, kita masuk ke main camp di PJ ya yeah. uh, campnya di PJ session 14 session 14 jadi di situ kita dah mula bergaul dengan orang asing ya yeah. uh, di situ tapi kena ingat universiti Islam ini dia kena pandai handle uh, uh, anda punya CGPA. Okey. Jadi saya mendapat daripada maklumat daripada siswi siswa siswi yang di sini ya kan. Uh, kita kena uh, kalau anda ingin jaga CGPA, dia mesti mula daripada uh, tahun pertama lagi. Hmm. Jadi saya bila bermula tu kita kan aktif. Jadi kita jaga CGPA daripada situ dia akan selamat. Uh, sebab kalau dah tahun 2 atau tahun 3 anda ingin menjaga CGPA dia susah nak naik sebab subjek dah banyak. Betul. Apa tak? Jadi kami ingat lagi semasa di PJ itu kami punya A bukannya uh, 80. Bukan 75. 90. Tinggi tu. Tinggi itu <laughs> yang ramai student tak setuju masa tu uh, profesor uh, Abdul Hamid Ahmad, Ahmad, uh, Sulaiman, Ahmad Sulaiman, Sulaiman. Uh, dia uh, dia yang kata kena buat tinggikan dia kata. Jadi student yang ada di universiti pada waktu itu agak tertekan tau. Kita ni yang baru nak baru dengar macam mana nak handle nak you know nak tahu tu supaya kita punya CPA tu uh, bagus. Yeah. Ya. Jadi saya pun juga berpesan tapi saya sudah kurang. Uh -huh. Ah sudah pandai membezakan membahagikan mana yang priority dan mana yang tidak. Betul. Betul. Ah jadi di itu aktifnya betul. Uh -huh. Di situ banyak belajar berhubung dengan uh, pegawai apa semua. Sampai ke hari ini mereka ingat saya. Yeah. Saya ingat, saya seingat lagi uh, bagaimana cara nak tulis surat. Ah uh. tulis surat macam mana nak berhadapan dengan pegawai yang rankingnya macam mana, macam mana ingin bersahabat dengan orang uh, dengan kani-kani yang biasa. Yeah. Uh, kita diajar begitu. -hmm. Mm. Uh, jadi kita uh, daripada asas lagi lah saya ni product of IOM. Yeah. Dan akhirnya jadi seorang pesarah di, UI, UIA juga. Di UIA. Hmm. Kemudian saya menghabiskan, uh, bila habis BA saya terus master. Master. Setengah orang ni buat kat luar negara. Saya kata si tak nak buang masa. Kan kena minta visa lah itulah Betul. kan. Mengambil masa. Ah ha, jadi saya terus buat master. Sambil tu, kita minta apa? Assistant lecturer. Ah, RA. RA. Hmm. Assistant lecturer. Uh, dulu pakai assistant lecturer. Dulu RA. Sekarang RA kan? Betul. Jadi, rupanya assistant lecturer tu, you akan di, di promote kepada lecturer. Bila hmm. you habis master. Hmm. Masa tu, kita tak tahu apa-apa. Just orang so, kata apply. Apply. Ah, apply je. <laughs> cukup syarat. Okay, cukup syarat. Apply je kan. <laughs> tak ada dah fikir nak pergi kerja tempat lain. Tak ada. Sebab, dia merupakan universiti ni merupakan daging darah saya. Hmm. Uh, daging kita kan. Jadi kita pun malah lah uh, kat lain kat macam kat universiti lain uh, jadi pelik tau. Ya yeah, ya. Yeah. Lepas tu terus je belajar buatlah master. Oh buat master uh, kan kita nak di universiti di masa BA tak ada tesis. Ya. Yeah. Di master saja ada tesis di UI ni. Hmm. Jadi first time lah nak menulis gini gini kita memang menulis dah dalam peksa kan nak jawab peksa. Tapi dia kena tulis dalam bahasa Arab. Oh. Ah. Berbeza. Berbeza. Ya. Yeah. Tulis uh, saya punya tu kena bahasa Arab. Jadi menulislah kita baikilah itu ini ah buat jelah naik atas turun bawah biasalah tu. Habis. Alhamdulillah. Prof, tajuk thesis apa agaknya? Atau Unt bidang apa? Saya untuk master adalah uh, uh, Arabic language as a second language. Tetapi Aha. itu ringan sebenarnya topik itu. Ringan. Very light tu sebenarnya. Uh, tapi tesis PhD saya berat. Yeah. Uh, tajuknya adalah uh, uh, tajuknya The Philosophy of Arabic Grammar. Tapi dalam bahasa Arab. Yang itu namanya ialah uh, uh, Nazaratul Amil Finnahul Arabi Dirasah Tahlili Hunakdiyah. Saya kritik Aha, ah, okay. Itu sebenarnya dia bermula tu. Saya kritik bahasa orang dan uh, kita ni prof ni bukan orang, -orang cakap madetang tang kita, bahasa Bukan uh, saya tak pernah belajar luar negara. Hmm. Mm. Saya belajar prof, saya adalah pod AIM. Saya tidak pernah belajar luar negara, sama ada negara barat atau negara Arab. UAE masa tu prof Kamal memang soleh kena pergi? Kena pergi? Okey, nak pergi. <laughs> Tapi tak pergi. Tak tahu kenapa. <laughs> usaha kita juga kan. Tak pergi kan. Kalau masa dari interview tu. Uh, uh, kena pergi. Salah. Uh, apa. Masa derasa. Fil kharij. kama uh, yuram. kama jami' aturid. sebagaimana yang universiti nak. Tapi tak pergi-pergi. Jatuh ikan. Sebab kenapa macam tu. Sebab bila dah. Dia tak ada ruang tu. terus je sambung. terus je sambung. Orang lain pergi juga kan. Uh, tunggu. Relax lah dulu. Tak apalah. Uh, saya nak berluruskan. Ber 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 Jadi tesis saya tu. Saya kritik Nahu Arab. Bukan senang tu. <laughs> iya, jadi bila kritik, semua orang uh, kata, eh, kau jangan buatlah tajuk ni, gini. Lecture-lecture, uh, saya punya prof, uh, supervisor daripada Libya. Jadi memang dia punya bahasa, ibunda dia dia bahasa Arab. Bahasa Arab. Jadi, prof, sebenarnya dah ada uh, supervisor lain. Saya tak puas hati. Saya kata tak boleh, saya nak prof, ni lain-lain. Lepas tu, saya ada satu jen, satu sikap saya nak sesuatu yang perfect tu. Ya. Yep. Sebab saya kata benda ni saya nak cari makan panjang lagi depan. Betul. Jadi siap ada dapat info yang betul. Tadi prof sebenarnya prof dah nampak prof akan berada di mana dalam tempoh 5, 10, 20 tahun rasanya. Mungkin. Saya pada waktu itu saya rasa saya ada benda besar ni saya kena buat lepas ni. <laughs> Tapi saya tak tahu, saya tak pergi luar negara. ya. Yeah, yeah. Saya pun tak tahu kenapa apa benda ni. Ha. Tapi saya terus juga. Ya. Yeah. Kemudian uh, datanglah profesor ni. Profesor datang daripada Libya. Mm -hmm. Dihantar oleh Muammar Gaddafi. Oh, okey. Dia memang ada dekat uh, dekat universiti, dia hantar ke UAE dalam lima tahun sekali, yeah, uh, yeah. tiga tahun sekali. Tapi yang dihantar sebelum ni adalah dalam bidang literatur. Bukan bidang bahasa? Bukan bidang hmm. pemikiran ahum. Ah, yeah. Tapi time saya tu, Muammar Gaddafi, Libya tu hantar pemikiran ahum. Ya yeah, ya. Yeah. Jadi saya memang macam orang untuk disorongkan bantah. Yeah. Sebab Rosli, kalau you pergi luar negara you nak buat tesis PhD kat negara orang, dia tak akan bagi topik yang yang macam mana? High level. Betul. Dia dia akan bagi sebab you you ajam, you bukan Arab. Uh, sama ada negara barat atau negara Arab, kita tahu tau dia punya treatment. Yeah. Dia tak akan bagi tajuk yang boleh you baca Mm. overall of the world beyond beyond yeah. dia takkan bagi yeah. sebab kalau you bagi dia akan uh, you uh, bangsa itu uh, orang itu akan menaikkan bangsa dia betul dan itu ya pengiktirafan lagi tinggi ya yeah, jadi tak nak, dia nak cuba mengelakkan begitu dia nak bagi PhD aha, tapi, tapi Setakat tu je lah. Aha. Aha, itu, itu yang Not saya tahu. Not beyond than that. Not beyond than that. Okay. Dia tahu. Aha. Dia tahu. Jadi, you kena... You kena... Saya dah bincang ramai dah dengan profesor dah peluang kan kita saya suka ber, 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 ber berhujah. berbincang oh. berhujah dengan profesor-profesor yang hmm, dah berumur ni. Hmm. Jadi kata Salehah, ha? kalau nak pilih topik yang betul-betul hebat dia kata, "Kau pilih topik ni." Topik apa? <laughs> topik ni bagilah topik ibu bapa topik. Saya kata, "Okey, saya minat Chomsky." Mana Chomsky sibawai dia punya tu Gabungan semua tu topik PhD saya ialah Rosli daripada Ali bin Abi Talib zaman Ali bin, pemikiran tu pemikiran nahu itu daripada zaman Ali bin Abi Talib sehingga zaman Chomsky oh. Ali bin Abi Talib kurun yang maknanya uh, kurun yang kedua Hijrah betul kurun kedua Hijrah kurun kedua Hijrah bersamaan dengan 28 uh, uh, dia naik enam. Dia naik enam, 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 enam tangga. Hmm. Jadi, lapan AD. Lapan AD? AD. Chomsky, semua lima Dia famous dengan buku-buku dia, uh, Synthetic Structures, uh, uh, dia punya apa? Uh, kajian. Kajian, uh, apa? Uh, binding Theory, semua tu. Uh, 19... 55, 52 hmm. hingga ke 1980-an. hmm. Jadi itu kajian saya. You ambil daripada situ tu kan panjang tu. Jarak dia panjang. Jarak panjang hmm. tapi tesis saya pendek je. Maksudnya apa tu Rosli? Maksudnya you betul-betul ambil dia punya jus. Ya. Yeah. Betul. You bukan akal, you bukan bukan apa? Bukan tulis balik. Ah uh, tulis hmm. balik tu bukan. Hmm. Saya memang ambil jus tu. Hmm. Memang di sinilah tepatnya. Hmm. Sampaikan Buku Chomsky tu Government Binding tu Government Binding ni adalah Teori linguistik Yang dicerita pasal Dalam kepala Ah, <laughs> Terus ni. Itu dah pasal Dan level yang lain tu Ya yeah, Lepas tu kat, Mesti tak, Kat Malaysia tak ada rujukan Tak ada siapa lah Saya nak rujuk ni hmm. Adalah saya rujuk dekat uh, Ada satu tempat uh, tu Saya contact Dia pun tahu macam tu je Secara dasar Secara dasar uh, Face to face je yeah. Kemudian saya pun hmm, Tak apalah saya kontak profes beberapa profesor yang orientalis. Di. Saya pernah kontak MJ Carter. Mm -hmm, mm -hmm. Thought, yeah. uh, dekat uh, Norway, kemudian mm -hmm. dekat dia balas email saya dia kata uh, I'm living for uh, dia kata uh, move to uh, Melbourne. So saya kontak dekat Melbourne. Saya kontak Conrad dekat uh, Jerman. Mm -hmm dan negara Arab tu tak tak susah kaklah kita uh -huh. contact je lah, walaupun kita baru. hmm. Uh -huh. Masih lagi macam very junior you know. Uh -huh. Kemudian dekat sebab se tak ada orang boleh supervise topik tu. Yeah, yeah. Masa sebelum uh, profesor daripada Libya tu datang. Hmm. Uh -huh. Kemudian kita dah kita nak start tu kita dapat info tu clear semua. Saya ingat lagi uh, Rosli saya baca buku government binding tu. Uh -huh. Be saya baca dekat dekat universiti ni ada dekat UIA ni ada Bukunya? ada dalam dua kopi yeah. two kopi saya kata hei ada lah kat universiti ni kat UIA ni jadi saya tak perlu berusaha dengan kat luar kan saya pinjam satu mm uh -huh. dan saya baca dua helai daripada pukul 8 pagi sampailah maghrib dua helai saya dapat <laughs> Mungkin ilmunya terlalu tinggi M atau pemahaman Prof masa ketika itu bagaimana sebenarnya? Pemahaman kita masih lagi peringkat junior kan? Yeah. Tapi ada something yang dia cerita tentang the binding theory on the concept of linguistic tu. Benda tu hanya ada dalam kepala kita. <laughs> dia very semantically lah. Yeah. You nampak tak kajian tu? Yeah. Jadi saya, saya tak perasan saya baca kita berhenti aja nak solat, nak solat patu nak makan. Tengok tu. Di sini lah. Nak, nak pergi tanah kat bawah. Lepas tu solat. Lepas tu makan kita dah ready dah. Saya selalu beli awal. Pagi sebab saya tak nak jumpa orang. Nanti jumpa orang kan. Eh kau pergi nak cakap pula kan. Dia, mengganggu. mengganggu. Jadi saya beli nasi lemak lah. Roti lah. Banyak dah saya Kan macam dapur je kat sini kan. Jadi kan. Saya ingat lagi saya baca tu. Sampai hari ni kalau pergi library tu. Ada saya tulis. Itu buku saya pinjam. <laughs> eh, masih ada okay, lagi ya. Okey, librarian kena <laughs> kena trace ni. Oh, ha. Prof tulis. Saya takkan nak anak Pergilah uh. cari buku Government Binding Theory by Chomsky, Noam uh. Chomsky. Saya ada tulis tu, itulah buku yang saya pegang. <laughs> ha. Dua helai tu memang daripada pukul 8 pagi sampai pukul tu. Sampai ke Hasman saya call. Eh, you kat mana ni? Eh, dah pukul apa dah? Ya Allah, saya ingatkan pukul 9. Masih, dah pukul 10 malam kat sini lah Rosli maknanya dua dua muka surat tu berulang-ulang untuk difaham saya tu, ulang untuk dia tak boleh move kalau dia tak faham yang first tu sebab level dia berlainan ya? berlainan Laser. sebab saya kaji uh, kitab Arab ni semua kitab kita ya, ya. ni saya guna untuk PhD ni mm, mm, mm. jadi bila saya kaji Chosibawih Juljani saya kaji Ibn Faris saya baca kitab-kitab yang madari. saya ngajar kitab saya ngajar buku yang dit yang diajar di negara dunia Arab yang yeah. yang klasik tu no? yeah. dekat sini. Jadi jadi bila saya kaji tu cara pembacaan saya terhadap Government binding by Chomsky tu adalah hasil rentetan daripada pemahaman konsep amir yang terdapat dalam Silbowe. Hmm. Ah saya kata dia ni Chomsky ni mesti mesti uh, tahu bahasa bahasa simetik yang lain. Kalau dia tak tahu bahasa Arab ni mesti tahu Ibrani. Ya. Yep maknanya bidang yang, buku yang ditulis tu mengambil intipati dan kajian serta tulisan daripada buku-buku ataupun pemikiran linguistik yang sebelum ini yes, Chomsky ni dia yang menarik tentang Chomsky ialah dia memegang bahawasanya language itu bukan daripada behavioral bukan daripada tabiat, tingkah laku dia tidak seperti di disosial dia tidak seperti yang lain-lain tu daripada Jerman apa semua dia dia datang dalam membawa kaedah linguistik itu mesti daripada talk. Pemikiran. Pemikiran. Dan ini yang dibawa oleh ulama-ulama Arab silam. Ulama-ulama beragama Islam. Beragama Islam. Ya. Sebab itu, Ibn Khaldun, ya. uh, Sibawih, uh, Jurjani, ya. Ibn Faris dan ramai lagi, dia orang mengatakan bahawasanya language itu, sebab itu kita dapat membezakan Adam AS dengan makhluk sebelum itu. Ya. Dia bermula daripada pemahaman konsep intelektual tu. Ya, betul. Linguistik tu. Hmm. Tu yang saya boleh bercakap dalam video tu. Saya saya confident lah. Saya tak tahu kenapa orang lain tak tahu kan. Jadi, saya bercakap dalam video tu. Hmm. Beza dalam surah Al-Baqarah tu. Ya. Ya. Atau ja'alu fiha wa yasfi Maksudnya di situ... Uh, perkataan Hamzah, dan kita nahu dia tahu dalam setiap Quran tu dia ada setiap huruf tu ada makna betul kalau you kata hal tajalu ja dah lepas kalau you kata atajalu ja sekarang hmm lepas tu Allah Taala kata ini ini a'lamu ma la ta'lamun kemudian dia kata ini ja'ilun pula aku ni sekarang telah menjadikan jadi kaedah nahu tu dalam konsep isim fa'il Fa'al mudharah tu sama. Mm -hmm. Itu bab tu saya ngaja. Mm -hmm. Jadi bila kita baca tu, kita nak halalkan tentang ada makhluk lain sebelum mm -hmm. Adam mm -hmm. yang tidak lengkap pemikirannya back kepada cerita yang kajian saya tu lah. Mm -hmm. Yang baca bandingkan government Binding teori tu buku tu dua helai. Mm. Kalau kalaulah Rusli tengok buku tu penuh dengan kiraan Max, tau. Betul. X eh uh, kuasa dua ya, ya. Uh, sebenarnya dia dia mewakili pemahaman uh, max tu kepada linguistik memang bukan mudah tu yang saya baca tu sampai dua hanya dua line selama sehari tu hmm. kemudian dengan arab ni tak ada masalah kita dah kita dah strong buat tu dah dah da, asas ni dah, dah kukuh dah kukuh hmm. jadi bila nak kaitkan tu oh maksudnya Chomsky ini melihat kepada filosofikal. Mm -hmm. Dan bila you menyentuh tentang filosofikal, uh, maksudnya benda tu berat tau. Besar. Benda tu besar dan you boleh pergi jauh. Mm -hmm. Kalau you based kepada behavioral, mm -hmm. behaviorist, very narrow down. Very narrow down dan terhad. Yeah. Sebab tu dia orang tak boleh nak kembangkan idea. Ya, yeah. betul. Nampak saya tak? setuju. Yeah. Sebab itu bidang saya, falsafah. Bila falsafah Nahu Arab. Bila you pergi kepada falsafah, you tak akan berhenti. Mm -hmm. Sebab, jiwa you tak boleh berhenti. Dia akan ada sesuatu yang baru lepas ni. Yeah. Jadi, bila teksi saya itu berhenti, oh, Chomsky dengan Sibawih macam ni semua. Eh? Lepas tu, berhenti tu, saya ingat mencari lagi. Yeah. Dalam masa cerita pasal Chomsky tu, ada sebut Greek. Saya bila Greek, saya baca catatan daripada Universiti Cambridge, mm. Oxford, dekat sini belakang sekarang dah semudah mm -hmm. dah ada online semua kan uh, kita baca semua tu oh uh, ni artikel ni artikel ni cerita pasal yang kita ni so how to develop your understanding mm -hmm. to to uh, untuk to get a new theory mm -hmm. jadi saya bermula daripada situ and then I try to write mm -hmm. and my first article publish mm -hmm. di mana tu Prof Leden Leiden University. Leden. Saya dah, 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 dah pergi. Saya jumpa um, koleksi um, uh, surat-surat uh, uh, kerajaan Melayu lama. Mm -hmm. Saya ah. melihat uh, beberapa satu sebuah buku bahasa Nusantara yang telah pupus, yang tidak ada lagi bahasa tu. Ada satu buku. Ah. Saya cakap, oh. This is amazing dan saya jumpa seorang uh, pensyarah dan juga pengkaji mm -hmm. berketurunan Perancis boleh bercakap dalam tujuh bahasa mm -hmm. termasuk bahasa Melayu Indonesia mm -hmm. tapi saya dia kata sudah dia dah lupa mm -hmm. tapi saya rasa kami uh, masuk uh, perpustakaan tersebut mm -hmm. dengan kebenaran khas mm -hmm. sebab mereka tidak allow uh, orang yang uh, biasa untuk meninjau ataupun melihat koleksi tersebut dan okay. saya yakin apa kalau di Leiden University maknanya kualiti penulisan prof tu Bukan calang-calang lah Prof yeah. Lepas Leiden uh, Saya You tahu tak Rosli You tak pernah belajar luar negara mm -hmm. You hanya pergi luar negara Masa tu saya tidak lagi uh, terima award Saya tidak lagi uh, bentang paper ha, Tidak dapat lagi pengiktirafan, pengiktirafan belum, seperti Belum-belum lagi sekarang, ha, ha, Saya ha. peringkat permulaan yeah, yeah. Permulaan jadi Bila you pertama kali publish dekat overseas Lepas tu bas, Masa Kan dia ada ranking kan saya pun baru belajar masa oh ada ranking oh best-best presiden. Best, <laughs> Jadi kan, saya menulis saya makin menulis. Prof maksudnya itu adalah titik tolak kepada apa yang uh, evolusi kerjaya Prof sebenarnya. Yes, itu sebenarnya. Eh uh, ledan kemudian saya sebenarnya eh uh, er, uh, tesis saya tulis dalam bahasa Arab. Hmm. Jadi bila you dah lama menulis bahasa Arab, you nak menulis dalam bahasa Inggeris. Hmm. Sebab uh, bila menulis bahasa Inggeris you punya market luas. Betul. Jadi saya menulis yang Aladdin tu in English pula. Okay. Uh, saya enjoy sebenarnya menulis in English. Jadi uh, <coughs> dia banyak um, dia banyak seolah-olah saya bercakap dengan bangsa itu. Ah yeah. uh, itu. Ah uh, saya menulis. Jadi bila saya menulis tu in English uh, dia orang terima semua. Lepas tu saya tulis lagi in English juga. Mm -hmm. Um publish dekat uh, Mel uh, dekat Melbourne. Mm hmm. Okey, sebelum tu saya ada kontak um, MG Carter yang saya sebut kata. Saya kata, uh, Professor MG Carter, could you tell me mm -hmm. which topic that has never been touched mm. by anybody in this field? Saya <laughs> ah, uh, <laughs> cakap. Dia, so, oh, dia mungkin kalau saya lah jadi Carter, saya <laughs> cakap, ini eh, bukan biasa-biasa soalan ni Sebab beyond Saya rasa benda tu luar Sebab Rosli Kalau saya tak tanya dia Dia kan the big one kan Ya yeah, ya yeah. uh, Kalau saya tak tanya dia Saya rugi tau Betul Sebab Saya akan duduk cari kat bawah je Betul Rugi rugi So macam mana you nak lift Lift it tau You hmm. nak naik tau You nak uh, apa kata Shortcut hmm. Supaya masih tak terbuang ni Dia dah bagi uh, specific ah so. uh, Jadi bila Bila saya Tu dia jawab. Saya terkejut dia jawab. Sebab uh, prof saya saya, tak, tak jangka dia akan jawab dengan proper way kot. <laughs> very polite. Okay. Orientalist. Apa jawapannya? Oh, saya ada simpan lagi kertas yang tu. Okay. Saya okay. Orientalist yang very polite. Mm -hmm. I can uh, uh, bila dia jawab tu dia kata, "Oh, oh really thank you for contact me." actually your questions very difficult to answer. <laughs> dia kata. <laughs> Kalau saya ni kata pu pun saya kata, I don't know how to answer your question. <laughs> But I can give you five topics Aha. which never been touched yet by anybody. Yeah. Dia kata gitu. Lepas tu, kita memang nak cari topik tu, uh, Rosli. Cuma kita mungkin proses masa tu tak berapa pasti agaknya. Saya tak pasti. Kita baru keluar PhD. Yeah. Yeah. Jadi, bila dah publish dekat, eh masa tu paper tak publish lagi kat Leiden. Aha. Ah, saya tengah membaca saya kata macam mana saya nak sebab saya baca paper-paper daripada Oxford daripada Birmingham daripada Harvard semua tu eh macam mana dia orang boleh sampai achieve this level mm hmm macam mana kita baca kan mesti ada something somebody mesti ada uh, method ni kita pergi ke academia mm -hmm. pergi ke academia bidang tu lah semua high professor and mm -hmm. meritorious semua wonderful professors yang high class kemudian saya baca tulisan itu tulisan macam mana nak dapat macam ni? Oh tak boleh. Saya tak boleh buang masa. Saya kena contact some of the, uh, one of them. Okay. Tu I pilih kata. Okay. Ada nama dia tu. Josu kita duk baca buku kata Chomsky, yeah, yeah. Uh, buku Oven semua-semua tu. Yang rak ni kita dah macam khatam dah lah kan. Kemudian saya kata saya baca tu. Mm. -hmm. Tu yang dia kata you have uh, five five topic. Masa tu yang Leiden tu still lagi tak tak publish lagi tapi dah siap. Mm -hmm. Dah siap. Saya bila dah siap, saya tunjuk kat Prof Kopaski, saya tunjuk kat Prof ni, Prof tu. Kau rasa macam mana? Ada aku ni layak ke untuk publish? Ah, <laughs> ha, tengok Rosli. Kita nak letak diri kita ni. Uh, Kopaski pun komen. Lepas tu pergi kat Asyad. Awak rasa macam mana Prof Asyad? Ah, ni, ah, uh, uh, ni. Okey, betul dah ni sikit-sikit. Eh, tahu kau ni salah. Ah, hmm. Tengok belajar. Uh -huh. Lepas tu tunjuk lagi. Puan hati lah, dua tiga orang ni. Siapa lagi nak bagi ni? Ah, uh -huh. ha, lepas tu, saya kontak... Uh, Tunggu tu saya buat hata je, kita hmm. pun jam hata. Tapi masa lepas hata tu kita nak buat artikel lain, contact, yeah. uh, contact MG kata, MG kata, Okay, I give you five topics which I think that never been touched yet, dia kata. Kemudian, ada tengok tu, ha tajuk apa ni, ya Allah, ya Allah, dia antara lima tu ada dua tajuk yang kena dengan pembacaan saya. Yeah. Jadi yeah. saya ambil dulu yang satu tu, the connection of Arabic language And? And? the idea of modesty. Modesty in Latin. Hmm, ah. Okay. Jadi, saya tulis. Saya kata saya nak kaji hak ni. Connection. Rupanya, modesty itu adalah something yang talk. Modesty. In Latin, dia kata dia kata modesty. Dalam bahasa, dalam bahasa Latin, dia kata modesty. It's something talk. Macam yang Kocomski sebutlah. Jadi Arabic grammar kita dah tahu dah konsep dia macam mana. Jadi bila saya tulis dapat satu artikel. The connection between Arabic language and the same article, the same topic. Sorry, the same topic. Kemudian bila dapat topik tu saya pun Mhm. macam nak jual ni. Saya present dekat Istanbul. Saya tak fikir dan dalam ni Rusli. Saya present kat Istanbul kemudian publish dekat Melbourne. Ada artikel dia. Hmm. Publish dekat Melbourne. Kemudian paper saya tu dapat 90 95. Dia makna best paper juga among the best paper. Sebab ramai daripada negara barat pun hantar, ada ha, yeah. hantar jadi uh, paper saya dia kan dia ada dua examiners. Satu first examiner sebagai 94. Hmm. The second one bagi 96, means 95. Yeah, I depend. got 95. Mhm. So suppose I dihantar ke China mm -hmm. untuk present paper. dia dah janji kalau siapa dapat the debate above 90 you can uh, we can send uh, you, uh, uh, you the arrange you go to China to present the paper. Mm -hmm. Tapi dia tak present. Uh, dia tak dia By tak tu kan. Dia, uh, dia tak hantar tapi saya leave it jelah yang penting dah publish kan. Uh -huh. Tapi saya boleh letaklah dalam CV mengatakan that is the best paper. Mm -hmm. Publish dekat Melbourne tu. Kemudian bila tu saya jadi seronok lah, uh, Rosli Orang nak bagi jawatan Saya kata, please don't give any positions to me Hahaha <laughs> To I was student leader before yeah. Jadi, the university created me sebenarnya uh -huh. Yang to be uh, latih kita, hmm. dah diz, diz, design dah macam uh. mana kan semua Lah lah bila habis PhD Tak nak pula, padahal duk kat, kat, kat kita kan Saya kata bagilah kat orang lain Ramai lagi orang lain boleh pegang jawatan kan. Tak untung you, know, I, you I, ni. Saya tak pergi ni tipu dia kata. Bila-bila <laughs> you, <know, laughs> you dah seronok tau gini. Yeah. Uh, jadi bila saya kat sini lah. jadi dia dia asing sikit daripada jauhkan daripada orang. Jadi you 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 bers no, apa nostalgik dengan you punya pemikiran. Yeah. Ha, dengan kajian. Dengan kajian. Kemudian saya menulis lagi Uh, menulis lagi uh, banyaklah paper tu saya saya tak tahu kenapa dari satu paper tu saya dapat kembangkan paper-paper lain mm -hmm. tapi dalam tajuk lain bukan plagiat but the point from the first paper can be a another paper kemudian another paper saya create lagi create lagi maksud prof dia ada uh, hubung kait ataupun connectivity sebab dia bidang saya yeah. Kenapa yeah. jadi macam terus? Sebab dia talk, talk besar, dia filosofi wide uh, range di Cambridge. Yes. Dia. Mm -hmm. Kemudian saya dah, okay, um, boring tu tu nulis ke Inggeris ke Arab pula. Aha. Ah, saya pun nulis ke Arab. You nak tahu untuk menulis dalam bahasa Arab tu, you kena, you kena bercinta dalam suasana tu. Ah, <laughs> sebab Arab ni dia adalah tazawuk. Yeah. Tazawuk maksudnya, you mesti uh, berada di dalam dunia itu. Yeah. Apa boleh you membaca semua semua tu? dan kita publish pep, uh, dapat tulis-tulis uh, dapat publish mula dekat tajdid dekat universiti itulah kemudian saya kata eh seronok eh ya, nulis eh ya. buat lagi bila bi, dia akan seronok bila paper you publish betul kepuasan kepuasan mm -hmm. kemudian saya saya buat lagi uh, publish paper uh, dekat uh, Jordan mm -hmm dekat majmuk lorawi. Mm -hmm. Tak ada lagi masa tu orang kat Malaysia publish kat situ. Mhm. Mm majmuk lorawi. Untuk publish negara Arab ni memang bukan senang. Ya. Yeah. Terutama anda bukan Arab. Ya, yeah, bukan uh, uh, apa ni native Letish, native speaker. Uh, uh, hmm. bukan native speaker. Hmm, speaker Ah, yeah. uh, jadi dekat Jordan. Saya cakap universiti ah, uh, dekat departman. Uh, paper saya dah publish. Dekat mana? Dekat majmuk lorawi. Semua terdiam. Ha. <laughs> huh? engkau eh, tak pergi belajar mana negara tiba-tiba kau dapat bawa Macam mana tu kan? Saya boleh tunjuk ya uh, apa uh, Rusli tak apa saya bangun ah. Ya. Ah tak apa. Ni. Ah. Okey. Uh, saya tunjuk inilah. Yeah. Ini yang kat Jordan. Yeah. Majma' Nama saya tak atas. Dia kalau nama tak atas ni dia paling ranking paling tinggi. Tinggi. Ya. Yeah. Itu. Ini dia Jordan. Bukan senang ni dalam majlis maklum kawi. Okey. Maknanya ini makam yang tertinggi lah. Kemudian, <laughs> saya tulis lagi, hmm. kat Kuwait. Yeah. Kat Kuwait. Universiti Kuwait, hmm. susah nak publish. Saya di, saya tak tahu, saya tak tahu susah nak publish. Orang lain yang cakap. Cuma, Prof hantar saja. Saya Submit hantar saja. Saya tak tahu pun susah. Saya cuma tahu dekat Kuwait ada universiti Kuwait. So hantar saja lah. Mm -hmm. I don't have link, you know. Networking. Ah, tak ada networking semua. Jadi, kenapa dia susah? Sebab dia ada majlis konsul ni. Hmm. Rigid, sangat rigid. Rigid. Dia ha. dia ada majlis nasional ilmi. Mm -hmm. Majlis nasional ilmi ni konsul of pub, uh, konsul, akademik. Ya. Yeah. Bukan senang. Jadi ada ramai ahli yang mem memantau, yang evaluate. Yes. Jadi dia pun publish saya punya hmm. pun dekat nombor satu. Oh. Ranking balik, saya nombor satu juga. <laughs> ha. Okey. Hmm. Kemudian ni pun dia orang terkejut. Yeah. Sampaikan uh, Profesor Abdul Rahman uh, Arif daripada Umul Qura, dia tanya saya. Dia tanya dan dia tahu publish kan dia dia email saya. Aku dengar apa pun kau publish dekat Kuwait. Ayah, ya. berapa lama kau hantar? 6 bulan je. Mm -hmm. uh, lepas tu kau hantar 6 bulan Berapa kali kau hantar Sekali tu je Lepas tu Dia kata Ya Allah Suhaillah aku hantar 6 kali 6 <laughs> kali Mereka memang Mereka memang nak publish tempat ni yeah. Sebab uh, Dia tak akan uh, Dia duit dia kaya Saya tak pernah bayar ni mm -hmm. Kan kita sekarang ada bayar apa uh, Memang ada Saya tak bayar Sebab Dia uh, Dia tak perlu benda tu Dia mm. nak maklumat kita je yeah. <tuk> maknanya kualiti penulisan dan penyelidikan tu mesti mencapai satu standard yang sangat tinggi yes baru mereka akan publish ataupun siarkan eh? Ter terutama uh, di Kuwait ini dia tak masuk ya yeah. jadi kalau tengok ni uh, hmm. apa, sali, uh, apa Rasli ini yang kedua ni adalah Kuwait hmm. Kuwaiti Arab bila tahu kita publish dia kata kau publish kat sana dia tak tahu lagi tempat sama ya yeah, lepas tu dia tengok eh tempat pertama kau punya Kuwaiti dia tak akan letak <tuk> Arab lain bukan Kuwaiti. Bukan orang uh, Kuwait dan bukan orang Arab sebenarnya. Ah, ha. jadi biasanya dia akan letak Kuwaiti kat atas. Hmm. Saya bukan Arab. Jadi tu yang orang terkejut. Biasa ada yang katakan kalau bah publish ini terus dapat profesor. Oh. Ya, saya kata oh, saya hantar lebih daripada 30 paper. 30 paper saya hantar dan Rosli saya jenis menulis seorang. Hmm adalah ujung-ujung tu adalah menulis dua ramai-ramai uh, kan Sisa, sikit, uh, sikit. sikit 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 tapi yeah, yeah. 90 90 5%. 90 95% yeah. saya sendirilah <laughs> uh, uh. sebab dia filosofikal kalau you kalau you nak tulis dengan orang tak jadi ya yeah. sebab thought kita dengan uh, orang tu mungkin tak sampai tak sampai uh. tak taulah tak, se, tak selari orang kata oh asyik menulis orang je gini Eh saya bukan tak nak tulis sama-sama tapi takkanlah setiap kali saya nak buat okey saya nak buat artikel saya katakan dengan yeah, dengan yeah. dia orang tak boleh saya kata ini benda dalam dalam dan yeah. benda tak boleh digabung yeah. dia tidak melibatkan kuali, uh, kualiti kuantiti uh, apa yang uh, statistik tak ada yeah. benda tu yeah. dia mesti daripada sini hasil yeah. daripada pembacaan, pemikiran pemikiran, pemikiran. Yeah. so you have to write by your own only mm -hmm. if you invite somebody apa pada waktu itu dia tak jadi dan saya rasa lagi me, dia lagi menguruhara kan dan mengganggu, mengganggu dan mengganggu mengganggu saya cara saya berfikir <laughs> uh, dan saya menganiaya kawan saya pula tu baik saya buat sendiri uh, buat sendirilah uh, tu <laughs> ini plof ini terbit kat London mm hmm jadi di London pun tempat saya nombor satu. Mm hmm masa saya tak dapat first lagi bau associate semua ni masa associate mm hmm jadi saya gunakan ini semua untuk professorship yep. Yep. dia punya dia punya, dia kan nak artikelkan kan? Ya, aa, aa. yang diterbitkan. Ya. Yeah. Dan ini di Poland. Kalau tengok kat sini, Rosli, ini etis semua ni. Aa, tidak beragama. Ah, etis. Tidak mempunyai kepercayaan agama langsung. Ya, yeah, ya, yeah, etis. Jerman, Eurasia ya. ramai. semua. Mereka ni, ramai. Di Universiti uh, Krakow Poland. Mm -hmm. Saya ada nama saya dekat sini. Mm -hmm. Saya seorang. Tapi kat bawah sekali. Saya <laughs> ni buku je. Hmm. My annual philosophical journal. Mm -hmm. Prof, uh, maksudnya mereka ni etis. Jadi bila uh, prof tersenarai uh, dalam uh, buku ni atau jurnal ni, adakah ini bermaksud mereka mengiktiraf orang yang beragama? Saya secara rasa, langsung nanti tidak langsung? Saya rasa mereka nak tahu. Ah, uh, mereka nak apa info? Mm -hmm. Sebab yang ni mm -hmm. tulisannya kebana, bukan mm -hmm. Inggeris. Mm Heeh. -hmm. Betul. Mereka ni tulis dalam bahasa Slavik. Yep. Rusia. Mhm. Mm uh, Netherlands semua-semua tu. Jadi saya tulis bahasa Inggeris. Mm -hmm. Jadi bila agaknya benda tu baru bagi Michael. Ya, yeah, ya. Yeah. Bukan senang eh, bukan mudah. <laughs> Okey, Prof, tadi Prof mungkin uh, ada sebut uh, nama seorang uh, pensyarah Libya tadi. Bagaimana penerimaan beliau dan uh, uh, terhad... me mengevaluasi dan menasihatkan Prof tentang you punya kajian? Okey. Bila dia sampai sebab saya cakap dengan Austin saya hmm. saya tak naklah saya hmm. nak tukar mushrif. Hmm. Saya ni biasa tukar mushrif. Hmm. Tapi tukarlah macam mana pun hmm. dia punya thesis saya tu tak berubah. Hmm. Maksudnya dia tak nak pergi tu lagu mana. Hmm. Saya tahu apa yang saya buat. Hmm. Cuma prof memerlukan seorang yang betul-betul boleh supervise. Supervise yang saya dah buat tu nak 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 nak, nak tarik macam mana tu? Hmm, hmm. Macam mana saya nak endingkan tu? Mm -hmm. Mm -hmm. Faham? Ah, ha, nak mm -hmm. Jadi datanglah Profesor uh, Profesor uh, Abdul Hamid Mahmud Azawi Az mm -hmm, mm -hmm. daripada Universiti Ben Ghaz, daripada Universiti mm -hmm. Ben Ghazi mm -hmm. di Morocco, Libya. Libya. Mm -hmm. Mana yang Muammar Gaddafi yang yeah, tadi? Yeah, yeah. Jadi bila dia ramai dah uh, datang tu, hari <laughs> eh, depan berkata. Mm Ha mujulah boleh itu langsung si solehah ni macam ni. Jadi saya dia pun nak jumpa saya. Saya pun pergilah. Waktu hmm. macam macam lah Dia biasa datang lewat kan negara Arab kan dia datang. Dia bawa apa isteri dia anak-anak dia ingat dia lagi pergi office dia tu. Memuda tu dia tengok saya tu dia kata, "Okey. Aku dengar banyak cerita pasal kamu ni mutak leh nak habis nak nak pergi ni kan." Ha dia kata. Dia kata, um, sebenarnya topik mun terlalu besar." Mhm. Topik saya tu terlalu besar. Hmm. Jadi dia kata, Sekarang tugas aku nak bawa kau, kau sekarang duduk tengah laut. Hmm. Jadi tugas aku nak bawa kau ni tepi laut je. Hmm. Tengok musyrih tu dia kata. Saya kata, oh besar ya topik aku. Jadi <laughs> kan <laughs> Bagus juga saya berfikiran macam terus. Yeah. Sebab kalau saya rasa besar, saya rasa eh macam mana aku nak bawa aku kecil. Hmm. Tapi disebabkan saya tak tahu topik itu besar, hmm. jadi saya rasa okey. Hmm. Ya, ya nampak tak? Benda yeah, tu yeah. jadi terbalik. Ya, yeah, ya. Yeah. Dia sudah emosi. Emotionally. Lepas tu, uh, bila saya... Okey. Dia uji saya sebelum dia ambil. Mm -hmm. Dia ambil, dia uji. Cuba kau, cuba kau yang ni. Eh? Mm -hmm. Sentence ni. Mm -hmm. Lepas tu, dia selesai yang rap. kamu maksudnya? Ikhrab tu uh, dalam Quran. Izzah sama un um syakat. Mm -hmm. Cuba kau ikhrab. Izzah sama un um syakat. Mm -hmm. Saya kata, uh, uh, okay, is sama unshakat? Cuba kau erak. Lepas tu saya kata as itu uh, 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 mubtada. uh syakat itu uh, khabar. Mm -hmm. Sebab izah itu dia boleh menerima keadaan. Itulah kira mm -hmm. tu. Mm -hmm. Kemudian dia kata, kalau aku tukar insyakat sama'u apa jadi? Dia kata, mm -hmm. saya kata kalau kau tukar tu jadi fa'il fa'il. Dia dah bertukar. Dia bukan mempunyai khabar. Saya katalah dalam bidang saya lah. Okey, kau pas dengan aku. <laughs> <laughs> Okey, Prof. Oh. Kita teruskan perbincangan kita. Memang oh. interesting ataupun menarik yang <laughs> Prof. cerita. Uh, Prof, Prof banyak terlibat dalam kajian melibatkan uh, tamadun Melayu uh, tua atau Melayu purba. Hmm. <coughs> Bagaimana dah uh, Prof boleh terlibat dalam kajian tersebut dan apakah yang uh, Prof dapati daripada Uh, kajian ataupun penyelidikan tersebut. Okey, sebenarnya uh, saya ni Rosli tak ada niat pun mm -mm. nak ambil tugas profesor sejarah di Malaysia Betul. ni sebab yeah. bidang saya luas. Yeah. Tapi disebabkan ada beberapa orang datang prof cerita pasal alam Melayu, saya tahu alam Melayu tapi saya tak adalah cakap aku tahu alam Melayu tak ja mm -mm. sebab dah ada Pengkhusus orang yang tak khusus di sini, yeah. tapi disebabkan uh, bidang saya itu apa? Saya kaji pada atas dah Nabi Adam, yeah, yeah. Chomsky semua kan? Saya dunia saya begitu. Dan dia, dia secara langsung nanti langsung berkait rapat dengan tamadun dunia banyak. Yes. Lagi. Jadi bila you cerita pasal pemikiran linguistik, hmm. you mesti citer Tamadon. Hmm. Tamadun maksudnya bila orang itu ada bahasa yang lengkap, hmm. boleh berkomunikasi, high intellectual. Hmm baru you, barulah tamadun terbina. Betul. Jadi kita tahu kat mana tamadun awal. Mm -hmm. Ah ha, bermula situ Rosli. Ya. Yeah. Oh Mesopotamia. Lepas mm. Mesopotamia, lepas tu apa? Lekat, kenapa Mesopotamia? Oh, rupanya di Fertile Crescent Area. Daripada Mesopotamia pergi ke Syria dan terusnya ke Palestin. Oh, di situ Alam Nabi-Nabi. Mm. Mm hmm. Dah mula dah, dah terbongkar dah. Ah, bila kita dah tahu, kita baca kitab tafsir. Eh, hey, Alam Nabi-Nabi ni. Okey. Lepas tu, yang kedua ialah Mesir. Kenapa pula Mesir? Oh, Fir'aun, Nabi Musa. Uh -huh. Nampak tak kaitan uh -huh. dia? Uh -huh. Lepas tu kita baca buku-buku putih. Uh -huh. Wesa sekolah. Nama-nama tu jumpa lah. Nama-nama pelik lah. Ramsis lah itu semua kan. Uh -huh. Lepas tu... Uh, kita pergi lagi. Oh India, Harappa. Hmm. hmm. Nampak tak? Betul. Harappa, oh, Mohenjo Daro, ada cerita kan? Yeah. Yang Mohenjo Daro tu. Saya ingat lagi. Hmm. Macam mana terbinanya uh, uh, tu lembah Indus itu. Ya. Yeah. Dia bukan nama India, India itu baru. Hmm. Namanya Indus. Hmm. Hasil daripada pertemuan Sungai Jamna dan uh, sungai uh, sungai Jamna, Ganges dan Jamna. Hmm. Okey. Jadi Lama-lama kita dah tahu, dah, that is the basic. Uh -huh. Kemudian, oh China. Uh -huh. China, 2,500 lebih kurang gitu. Lepas India, uh -huh. oh Sungai Kuning, Yellow River. Uh -huh. Lepas tu turun lagi. Uh -huh. Saya jumpa Petar. Uh -huh. Petar, saya perokok pasal kawan saya. Sebelah ni je bilik dia. Uh -huh. Depan sini. Jadi dia selalu kongsi apa-apa. Dia profesor yang dah, dah berumur, dah senior. Jadi you beruntung lah you berkawan dengan profesional di sini. Mm -hmm. You sebenarnya bila berkawan dengan profesional, you shortcut. Ya, eh, betul. You shortcut, you tak perlu dah. Dia akan cakap, oh, buku ni, buku ni. Yeah. Itu dia, lepas tu supervisor super saya di tingkat empat. Mm -hmm. Saya dikelilingi dengan maklumat. Ya. Yeah. Jadi dia Yellow River. Oh, Yellow River. Kemudian, kita dapat, eh, kat Champa? Ah. Mm -hmm. Oh, di South Asia. Mm -hmm. Champa. Funan. Mm -hmm. Oh patani sini. Ah bermula daripada situ. Termasuklah Kedah Tua. Turun tu Kedah Tua tiba-tiba kita saya kaji masa Pontianak ya. terjumpa perkataan kalah. Dia tulis kalah ataupun kalhu. Betul. Sebenarnya uh, sebenarnya kal'a. kal'a kal ha, kal ataupun Kal'ain Sebab batu pes, uh, inskripsi tu itu uh, inscription Syalman Shalman Sirwan itu pada tahun 1300 BCE. Inskripsi itu tulis kala kala tapi disebabkan biblical studies yang discover benda itu dan biblical studies ni adalah european. Mereka tidak boleh menyebut huruf ain. Ah European tak boleh sebut huruf ain dengan bagus. Maksudnya huruf ain itu tidak dimiliki. ain itu bukan milik Europe. Ya. Ah, uh, dia tak boleh sebut. Hmm. Jadi tu yang dia tak boleh sebut ain tu dia jadi dia kata kalah. Sepatutnya kal ain. Kal a atau kal ain. Yeah. Sebab apa Rosli? EF Bestan seorang pakar bahasa kuno Mesopotamia. Mm -hmm. Dia kata setiap inskripsi yang ancient ni dia tidak ada huruf vowel. Ha. Ah. Dia tidak ada a i o u, dia tak ada. Betul. Dia hanya ada huruf consonant. Sebab tu dalam uh, dalam uh, Rosetta Stone, uh, Rosetta Stone, Stone yang dijumpa ataupun dipanggil um, uh, uh, Stone Rashid yang dijumpai di Sungai Nil itu mm -hmm. semasa penaklukan uh, Napoleon mm -hmm. uh, ke atas Mesir pada tahun uh, 1789, uh, 198 tidak tidak saya atau 96 Dalam Rosetta Stone tu dia ada perkataan pi uh, p LST. Okey. Itulah yang dibongkar oleh uh, job, uh, Somebody from uh, uh, French mm -hmm. Dia orang pengkaji tu That is the word Palestine. Palestine. Dia tak tulis Dia tak ada huruf wawa Dia ada huruf P-L-S-T Saya tulis artikel dalam uh, Dalam paper Pasal mm. ni Ha. Jadi sebenarnya uh, uh, bila tidak ada huruf wawel a, -A i o u tu, hmm? jadi um, kajian tu lagi banyak yang boleh dibongkar. Banyak lagi dibongkar. Jadi di, itulah perkataan yang membuktikan Palestin itu wujud. Hmm, faham? Rosetta Stone itu tak silap saya dalam 100... BCE ataupun 200, 300 BCE. Ini bermaksud kerajaan Palestin telah uh, wujud. wujud lebih awal lebih daripada awal lagi. peradaban ataupun negara-negara lain. lain. Jadi bagaimana pula dengan alam Melayu pula? Okey. Based, based back kepada kalah tadi. Mm -hmm. Bila dia kata kalah, ada tu. Kemudian uh, sebab tak ada orang kita. Bangsa yeah. kita tidak mengkaji benda itu. Jadi uh, kita membiarkan seolah-olah orang lain kaji. Ya, yeah. Jadi... Tak salah dia orang juga. Dan persepsi mereka pun saya rasa tidak tepat. Sebab mereka bukanlah dari... Situ. Ya. Yeah. Mereka bukan dari situ. Hmm. Jadi mereka mengatakan uh, kalah. Okey. Dalam kalah itu dia kata, kalah ini, uh, pemberian nama kalah itu hanya based on uh, literary. Hmm. Discovery. Maksudnya based on dalam inskripsi itu sahaja. Yeah. Without, uh, uh, apa, uh, ecology discovery. Yeah. Bukan based kepada uh, penemuan ekskavasi bukan. Yeah. Apa yang dikatakan? Apa maksud kalah? Kalah dalam bahasa yang dikenak uh, dalam bahasa Syria itu ialah prosperous. Phosphorus. Phosphorus. Prosperous. Prosperous. Maksudnya <laughs> maju. Uh, untung. Prosperous Prosper, dalam bahasa Inggeris. Ah, ha, prosperous. Hmm. Oh. Lepas tu uh, uh, indah Mm -hmm. itu maksudnya, cantik mm -hmm. prosperous, indah, cantik beautiful, dia tulis tu. kemudian tujuan kenapa Assyria, kerajaan Assyria itu membina uh, bandar kalah itu, mm -hmm. dia kata pembinaan bandar kalah itu disebabkan ingin menguatkan ketenteraan mm -hmm. Faham? menguatkan ketenteraan dan menguatkan ekonomi Mesopotamia mm -hmm. tak ada relau Betul. Kedah tu ada. Mesopotamia tak ada relau. Yaman tak ada relau. Jadi Jadi mana ni kalah ni? Okey, India adalah relau. Tetapi kita dapat catatan daripada uh, buku Al-Kindi dan juga buku Al-Biruni. Mm -hmm. Al Al-Biruni, Al-Kindi dia mengatakan Al-Kindi dulu dia 800, sekitar 800 ini, dia mengatakan bahawasanya the best swap in the world came from the tree trick these countries. Dia kata Saiful Hind, uh, Saiful Yaman. Yang pertama ialah Saiful Yaman. Yaman. Pedan Yaman. Mm -hmm. Yang kedua pedan Kal'a. Mm -hmm. Saiful Kal'a. Mm. Dia kata mari dari satu tempat bernama Kal'a ni. Kalah ni. Okay. Ah dia kata. Okay. Dia sebut. Lepas tu yang ketiga Saiful Hind, pedan India. India. <coughs> Kemudian dalam 900 AD dalam kitab Al-Jamahir yang ditulis oleh Al-Biruni. Uh -huh. Al-Biruni maknanya dia main sesudah Al-Kindi. Uh -huh. Al-Biruni sebelum dia tulis Jamahir, dia telah tulis kitab pasal negara India. Uh -huh. Dalam 600, 700 pages. Uh -huh. Saya ada kitab. Uh -huh. Kemudian dia tulis, dia tak ada cerita pun pasal relau apa. Uh -huh. Dia cerita pasal keraja uh -huh. dan kasta di India. Uh -huh. Kemudian lepas itu dia tulis buku Al-Jamahir. Uh -huh. Tak tebal dalam 150 pages lebih kurang. Dia tulis tu, dia kata, semua the best ayam came from Kalah. Lepas tu saya bincang dengan Puan Mokhtar, rupanya, Puan Mokhtar kata, di Yemen tak ada relau. USM kan? USM. Yeah, yeah. Tak ada relau. Yang ada hanyalah tempat nak tempur pedang. Jadi di mana relaunya? <laughs> maksudnya, Maksudnya Rosli, dia ambil besi kalah, That, uh. bawa ke Yaman, buat tempur pedang untuk dapatkan harga mahal. Sebab kalau disebut Saiful Hamd, eh, Saiful Yaman, harganya mahal. Kalau kata Saiful kala, ah, harganya rendah. Ya, yeah, ya. Yeah. <tuh> Itu ya, yeah, perdagangan. Perdagangan. Ya. Yeah. Untuk patutlah yang tadi dalam batu usah kata menguatkan ekonomi. Hmm ok dan macam mana prof tahu pula kalah tu kedah tua. Okey. Kita dapat ramai orang komen. Oh bukan yang orang katakan ah oh, uh, saya tahulah benar ni dia kata uh, Bukan kalah uh, kedah tua saja kalah. Dekat Yaman pun ada. Dekat Syira pun ada nama kalah. Dekat India pun ada nama kalah. Pastu saya saya tak tahu yang mereka kata begitu. Kita tengok dalil ni. Oh okey gitu. Saya meyakini itu adalah kedah tua kerana ada satu jatatan daripada eh uh, Yakut Al-Hamawi uh -huh. dalam Mukjamul Buldan. Mhm. Uh -huh. Mukjamul Buldan ni Rosli dia adalah the encyclopedia of countries. Uh -huh. Countries yang uh, daripada dulu lagi. Uh -huh. Jadi Mokjamul Buldan ni uh, dia menceritakan dia menceritakan tentang uh, tentang nama-nama tempat atas dunia ni. Uh -huh. Dia ada berjele-jelek. Uh -huh. Jadi ada satu cerita dalam, dalam cerita dalam Jamal Bodan seorang traveler uh -huh. daripada Baghdad, uh -huh. dia ni selalu ber, ber, berjalan lah uh -huh. maknanya dia daripada China dia nak balik semula ke Baghdad uh -huh. dia kata saya telah singgah di satu tempat ke, sebelum sampai ke Baghdad itu uh -huh. ada satu tempat bernama Kala uh -huh. di mana kawasannya penuh dengan relau tempat orang melebur besi dia ni merupakan pintu gerbang sebelum masuk ke dunia dunia yang sebelah sini. Hmm. Ingat ya Rusli, kita ni dulu dikenali sebagai Syarqul Hind. Mhm. Uh -huh. Syarqul Hind Timur India sebab dia tak panggil kita alam Melayu. Dalam catatan uh, sources dia tak kata kita alam Melayu. Kalau daripada orientalist, uh -huh. daripada uh, penulis Arab pun sendiri, dia akan kata uh, Syarqul Hind. Uh -huh. Ataupun dia kata East Indies. Jadi ramai yang keliru kata itu India. Sebenarnya tidak. Semua bukan. Sebab India ni ada dua istilah. Bila sebut Hind, sebut India, dia ada Peninsula India dan dia ada Insula India. Peninsula India itu adalah the benua itself. Benua India itu sendiri. Uh -huh. Tapi kalau dia kata Insula India itu adalah pulau-pulau yang selain daripada benua itu. Uh -huh. Dan termasuklah Sumatera, uh, tanya Melayu, uh, even Filipin. Dia, semua itu dia panggil insula. Insula. Insula maknanya di luar penisula. Hmm. Ha. Jadi, kalau dia bahasa Arab, dia panggil syarkil hain. Maknanya bila sebut syarkil hain, kita. Jadi, di manakah pintu gerbangnya? Kedah tua. Ataupun kalah itu tadi. Kerana Rosli, di di Kedah Tua tu, Sungai Merbuk sekarang ni adalah sungai purba. Betul. Airnya kalau tengok main-main hitam, -main tapi juga ni kan, hmm. dalam itu. Kalau sebelum ini, maknanya semasa proses uh, peleburan ni orang du dulu, maknanya sebelum 1300, airnya lima kali ganda lagi tinggi. Betul. Disebabkan itu, di Kedah Tua itu ada dua, ada tiga sungai. Dua sungai tembus ke Teluk Siam dan satu sungai tembus ke Tanah Merah, Kuala Kerai. Hmm. Itu. Jadi saya pernah bincang dengan Prof. Mota. Saya tanya dia, uh, kenapa saya baca dalam Western Scholars punya writing, dia kata uh, kebanyakannya uh, dia akan, kapal-kapal akan lalu kerah. Kerang. Akan tembus lalu kerah untuk tembus ke Teluk Siam. Kenapa dia tak sebut tentang Sungai Batu? Jawapannya Rosli, sebenarnya kapal tidak lalu kerah. Lalu di? Kapal lalu Sungai Batu Di Merbuk itu Kerana apa? Di Kerai itu Memang boleh lalu kapal Tapi kapal kecil Kerana dia adalah berbukit hmm. You kena ingat lah Kita ni Malaysia ni Tidak tenggelam Dan Kan kita kecil je hmm. Tapi kenapa kita tidak Tidak tergugat Mana-mana gempa ke apa kan hmm. Kita ada Banjaran Titi Wangsa hmm. Banjaran Titi Wangsa Merupakan tulang belakang Kepada negara kita Betul Okey. Di mana ulunya? Ulu Jempul. Di Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Ulu Jempul itu adalah pelabuhan besar itu. Asalnya. Asalnya pelabuhan besar Jeran Tengkek. Mm -hmm. Dia saya dah pergi Jeran Tengkek tu dia macam welcoming tau. Mana kapal-kapal besar masuk. Dia adalah ulu Banjara Tiga Bangsa. Mana kepalanya? Himalaya. Dekat Nepal. Mm -hmm. Okey. Dia kata kalau lah Banjara tu tembok kan. Mm -hmm. Sebab itu Tuk nenek orang Melayu dulu duduk atas tempat tinggi sebab air. Saya ada kajian ribu tahun yang silam, ribu tahun yang silam bersama dengan banjir besar Rabinuh lah. Hmm, berkait rapat. Ah, ha, naik sebab kalau based kepada uh, penemuan uh, penemuan uh, saintis Cina dan Turki, dia pergi ke Ararat, dia kaji carbon dating of the uh, the ship tu sendiri, mm -hmm. kayu tu. Lepak 1800. Mm -hmm. Uh, 4,800 BCE. Mm. Maksudnya di sini uh, lebih kurang 5,000 lah. 5,000 mm. BCE kalau convert kepada uh, 6,000 tahun tu, dia lebih kurang. A ada kaitan. Ada kaitan. Maksudnya tu BCE. BCE makna 5,000 daripada Nuh sampai ke Nabi Isa AS. Campur 1,000. Hmm. 1,000 tu baru kita kata 6,000. Maknanya dia kira ke 1900 lebih lah hari tu. Yeah. yeah. Ha, nampak tak? Dia tak kira daripada 2000. Mm -hmm. Okey. Jadi um, bila dia dia kaji benda tu, dia kata Pak Ibu, jadi kita bundarkan 5000. ribu mm -hmm. Maksudnya di sini alam ini penuh dengan air ni. Betul. Sebab tu dia duduk di atas banjar itu tu dan banjaran itu menjadi pulau. Sebab tu gunung Jerai itu dulu dikenali dalam merah mahwasa dipanggil Pulau Serai. Ah. Sebab gunung Jerai dia Gunung Jerai tu dia tidak bersambung dengan Banjaran Titiwangsa. Dia asing. Gunung Jerai, Gunung Ledang asing. Dia tidak dalam atas banjaran Titiwangsa. Sebab tu kita dengar cerita bina jambatan Sultan Mahmud untuk yeah. ke sana. Dia bukan atas banjaran Titiwangsa. Maksud tu ada laut. De, air anak Air ya. Yeah. Air masam. Mm -hmm. Lepas tu uh, dan Pulau Serai tu Serai itu maksudnya istana. Ada orang tanya, macam mana Prof nak cari daripada... Alah, Google je. Dalam uh, mauduk tu dalam kalau type ke Arab, sarai tu. Sarai. Sarai. Sim, ra, alef, ya. Sarai itu istana. Hmm. Okey, sarai itu uh, boleh cari ya dalam Google. You type tu sarai itu maksudnya palace. Palace. Yeah. Palace. Jadi, um, dia adalah istana. Habis kenapa nak buat istana? Adalah wakil daripada Jerai, Maling Jerai ya, ya, Maling ya. Gunung Turun masa saya bentang. Ya, uh, Prof membaca juga hikayat-hikayat purba. Saya Atau? saya baca. Ha? Bila once you baca classical books, dia ada hikayat purba. Betul. Betul. Dia ada hikayat purba dan uh, hikayat info-info begitu bersih. Ya. Yeah. Dia tidak lagi dicemari oleh orang yang ingin mengubah sejarah dunia. Ya, yeah. seperti apa yang berlaku dalam buku-buku sejarah yes. yang ditulis oleh yes. penulis Ah, right. Sebab itu saya kata pembacaan daripada bawah susah. Yeah. Sebab you baca buku yang sepatutnya you tak baca lagi. You kena baca buku yang bersih dulu barulah baca buku yang sudah diolah orang. Ya. Yeah. You, you ada satu uh, fundamental yang kukuh. Betul. Ni benda yang betul aku tahu. Mm, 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 Maksudnya mm. yang ke, yang datang kemudian itu is a uh, itu pandangan orang. So you ada satu critical view. Ya, yeah, betul. Betul. Apa tak? Mm hmm. Jadi back, back kepada Sarah tadi. Jadi rupanya di Jerai itu ada banyak istana. Mm -hmm. Tak silap saya mereka cakap ada 14 istana. Mm -hmm. Dan rupanya ada kapal, ada kulit-kulit kerang tu banyaklah dekat situ. Ada memang ada bukti. Ada betul. bukti kan? Ha, ya, betul. Ah, ha, jadi itulah Jerai uh, yang saya faham Prof, Romani mereka beragama Islam. Okey, back kepada agama. Daripada kalaulah. Champa itu 1500 BCE. Mhm. Uh -huh. Kenapa Champa? Uh -huh. Adakah di Champa tu saja kena tak ada ke Kedah Tua ke ke kawasan Kelantan tu ke ke kawasan apa Aceh tu ke? Uh -huh. Kenapa bukan di situ? Uh -huh. Sebenarnya penulis-penulis peta ini, pelukis-pelukis peta dia melukis peta based kepada landmark. Mhm. Uh -huh. uh -huh. Landmark. Uh -huh. Kenapa landmark? Kerana uh, mereka tak dalam peta ini hanya perlu tulis tanda sikit je. Mm -hmm. Maksud kalau dia kata Champa maknanya dia pergi Funan, Patani, Kedah, mm -hmm. uh, Selatan Thai tu, uh, Sumatera, semua tu, Semenanjung Malaysia adalah kawasannya. Mm -hmm. Sebab dulu kita ni satu. Ya. Yeah. Sebelum pecahnya Sundaland itu. Mm -hmm. Kita ni boleh berjalan daripada Sumatera ke Sabah. Betul. Mm -hmm. Mm -hmm. Nampak tak? Apa mm -hmm. Jadi ini adalah tamadun besar. Mm -hmm tamadun besar tapi telah uh, telah terpisah disebabkan ada apa gempa demi gempa, gempa maka dia terbentuknya uh, semenanjung dan pulau. Ya. Yeah. Itu. Mm. Jadi back kepada uh, uh, itu uh, apa uh, tamadun tadi ya di Champa itu. Mm. Sebenarnya Champa ini ialah laut terbuka. Ya. Yeah. Terlalu maju. Mm. Mempunyai beratus beratus ratus pelabuhan. Mm. Masa Masya itu Cina masih lagi tidak begitu. Uh -huh. Jadi di sini pada peringkat awal mereka berhubungan Cina berhubungan baik dengan kerajaan Champa. Uh -huh. Tapi lama kelamaan melihat kawannya itu kaya. Ya, kaya. Dulu di kalau dalam catatan Arab dipanggil Sin Hind. Mm uh -hmm. -huh. Sin Hind. Uh -huh. Sin Hind tu maknanya Indo Cina. Indo Cina. Sin Hind ini dia kata uh, kaya, ada emas banyak mas. Mm -hmm. Saya baca catatan dalam mm -hmm. uh, journal yang high impact and untuk mm -hmm. publication. Mm -hmm. uh, jadi artikel-artikel tu uh, kalau tidak benar tidak akan publish. Betul. Nampak tak? Dia untuk dapatkan publication dapat sumber yang betul ni Rosli. You mesti baca uh, academic writing books by the professors. Mm -hmm. Professors ataupun lecture uh, maknanya academics lah. Mm -hmm. But if you got the professors mm -hmm. maksudnya eh uh, baguslah makna hmm. authentic hmm. ya kemudian yang kedua you kena baca uh, articles hmm. articles academic articles hmm. yang pub high impact yang publish dalam uh, hmm. journal-journal yang high impact yang bermutu tinggi hmm. ya sebab tu dia ada ranking ISR Scopus yeah. kat negara Arab pun dia based on the university yang sana lepas tu yang ketiga you kena refer thesis thesis mm thesis sebab thesis itu cerita benda yang betul dan Penemuan yang pelajar itu jumpa. Sebab hmm. dia nak dapat uh, sijil. Yeah. Ada pun yang dalam Google itu, sudah diubah. Ada yang benar. Tetapi, saya perhati, jika melibatkan kepada uh, tamadun Islamic Civilization, ada berlaku perubahan. Hmm. Sebagai contohnya, the, saya baca tentang batu bersurat, uh, batu bersurat Prabah, yang dijumpai di Brazil, hmm adalah hasil daripada uh, uh, cerita tentang kedatangan orang-orang orang-orang uh, Finansian -orang ke Brazil. Uh -huh. Dia nak pergi ke Afrika Selatan tetapi disebabkan ribut yang kuat, mereka terdampar di Timur Brazil, uh -huh. di Parabao. Uh -huh. Dan di situ ada batu pesurat. So mereka namakan batu pesurat itu Parahba. Dalam batu pesurat itu tulis, kami daripada city of king. Mm -hmm. We are came from the city of king. Mm -hmm. Kami dari bandari raja. Mm -hmm. We came from the... We are children of Shem, mm -hmm. Benno. Beno. Mm -hmm. Sebut kami adalah anak-anak Syem Beno. Itu dalam tesis. Tesis yang saya baca daripada uh, University Afrika Selatan. Mm -hmm. Saya baca tesis itu. Uh, dia cita, tesis itu tesis master tentang biblical study. Mm -hmm. Saya ada tesis itu. Jadi... Tetapi bila dan dia kata 800 BCE. 800 BCE. 800 BCE ini selepas zaman Nabi uh, Sulaiman. Okey. Okey, Sulaiman 980 sehingga 935 uh -huh. BCE. Jadi dia kita 800. Bila kita cek tengok benda yang sama ada dalam Google. Mhm. Batu bersuat sama tapi interpretasi dah lain dia, dia tokok tambah. Dia tokok tambah hmm. dibuang. Jadi dalam Google itu dia kata uh, King of City, we are we came from the city of King. Uh, ada. Tapi, Tapi dia tak emphasize dan Sham tu. Sham tak ada. Ah. Tak ada lah. Mhm. Mm Shem ben we are we are the children of Shem ben. Tak ada. Mm -hmm. Lepas tu dia tukar tahun. Ah. Dia kata tahun 600 BCE. Mhm. Nampak tak? Jadi apa-apa sources, you kena baca daripada sources yang authentic. Betul Maknanya dalam Google tu kena Dua tiga kali check lagi Kita tak? kena ragui juga Kena uh, ragui authentic. Authenticity of yeah. the uh, sources tu Ya yeah, betul Betul Prof. Tapi itulah isu uh, kita sekarang Apabila uh, pelajar atau utamanya Menerima bulat-bulat apa yang ditulis Dan dipaparkan dalam Google Betul hmm. Prof okay uh, Berbalik tanah tu, Melayu tadi ha, tak Berbalik tak tanah lagi. Melayu tadi ha, Bagaimana okay. okay Jadi back kepada tu kita punya uh, buku sejarah kita tidak menceritakan ya, betul. tentang uh, sebelum 1400. Uh -huh. Apa yang berlaku sebelum 1400? Uh, betul. Saya terpaksa cakap benar-betul -benar lah ni. Uh -huh. Kan bukannya ada apa-apa pun kan. Kita uh -huh. sebagai seorang akademisyen kena uh -huh. tell the truth lah. So, apa yang Prof dapati sebenarnya daripada pembacaan, penyelidikan dan... Tak ada. Dia tak cerita 1400 ke bawah. Mm -hmm. Dia cerita 1400 ke atas. Mm -hmm. Dia cerita suara mesuara datang buka Melaka. Pak mm -hmm. pak 14 itu, mm -hmm. suara mesuara duduk bawah pokok apa pokok Melaka mari sing amai, singa, mm -hmm. melampak, apa masinga ya, nampak apa nampak asal kaca semua tu. Ya, dalam that level tau dia mm -hmm. bagi informasi kepada kita dan anak-anak mm -hmm. kita bangsa Melayu. Mm -hmm. Jadi saya rasa sedihlah. Mm Sebab saya daripada atas tu kajinya walaupun saya duduk dekat UAE ni. Yang tak pergi, kita kaji daripada atas. Eh banyak lagi lah. Sebenarnya kenapa tak ada cerita? Padahal 1300 tu banyak cerita. Uh -huh. Iaitu kita di bawah naungan Osmania. Eh kita ni Anatolia. Uh -huh. Anatolia kecil. Maksudnya kalau kita tengok dalam peta, yang ditulis peta dalam bahasa Arab tu, uh -huh. saya ada peta tu, uh, kita ni semua ni bawah naungan Osmaniyah. Uh -huh. Bila naungan dia dia tulis Anatolia lah. Sebab dia tu nama Anatol. sebenarnya wujudnya Turki ni dia ada Turki aku uh, klasik Turki, kuno Turki semua kita bagi pada Byzantin. Selepas perpecahan dia dengan Byzantin 395. 395 apa pula berpecah dengan Byzantin maka kawasan Turki tu dikenali sebagai Anatolia. Kenapa? Kerana dia tu Anatol maknanya timur. Timur. Jadi kalau Bazanti itu di Eropah kan. Mm -hmm. Jadi dia ni bila berpecahnya, dia dah jadi timur lah. Mm -hmm. Nampak tak? Kemudian pada uh, masa tu belum masih baru 935 AD. Tapi apabila uh, datangnya apa? Bila pula munculnya uh, Osmaniyah. Mm -hmm. Maknanya daripada 395 nak ke Osmaniyah tu lama. Mm -hmm makna Osmania 1299 adalah rentetan kerajaan-kerajaan di situ kerajaan-kerajaan mm -hmm. yang -kerajaan ada tapi apa yang kita uh, fokus ialah the significance ialah 1299 mm -hmm. 1299 adalah pembentukan Osmania mm -hmm. kerajaan Osmania khalifah Osmania jadi, kalaulah 1299 kita 1003 1345 mm -hmm. maksudnya, permulaan lah makna, permulaan lah. Penyebaran naungan yeah. kerajaan Osmania Sampai ke Nusantara Sampai ke Nusantara Sebab Osmania ini Bila dia dah jadi Osman Dia telah menawan uh, Eropah Timur mm -hmm. Dia menawan uh, Bulgaria Dia menawan Hungary dia, mm. me dia menawan Dan negara-negara di bawah Taklukan Osmania ini Ya, di bawah talukah Osmaniyah yang terletak di Eropah itu dikenali sebagai Asia Minor. Mhm. Mm Jadi apabila kita baca buku-buku dia tulis Asia Minor adalah negara Eropah di bawah jajahan mm -hmm. Turki. Mm -hmm. Turki itu sendiri nama Anatolia. Ya. Yeah. Ya. Kemudian ditukarkan Utsmaniyah. Mhm. Mm apabila khalifah itu dah uh, khalifah Osmani memerintah. Jadi benda yang sama sebenarnya kita ni dijajah. Ingat tak cerita uh, Rosli yang uh, satu salah satu cerita macam mana boleh muncul Dracula. Okey, okey. Dracula muncul sebab penentangan terhadap askatuk, kerajaan tuk ini. Hmm. Daripada uh, eh Transvan, dekat uh, Eropah Timur. Ya, yeah, betul. Mereka tidak suka kepada askatuk jadi raja dinasanya baik. Raja dia jadi dia terpaksa berkawan dengan syaitan dan dia menjadi Dracula hasil daripada dendam dia kepada kerajaan tuk ini. Hmm. Tak sukanya mereka kepada kerajaan jantuk ni. Hmm. Nampak tak? Hmm. Jadi, cerita di di sana wujud ceritanya. Cerita di sini di mana? Ti, tidak dibentangkan. Hmm. Padahal kubu-kubu Oscar, Oscar Osmania banyak ada di Aceh. Ada di Campa. Hmm. Ada juga di kawasan kita tapi tidak dihalai. Betul. Ada di Indonesia. Hmm. Mereka itu daripada seribu, kalaulah satu, dua, sembilan, maknanya seribu tiga ratus sudah ada, di sini seribu tiga ratus. Tapi tidak dihalat dalam buku sejarah kita untuk seribu tiga ratus itu. Mm -hmm. Dihalat sepuluh belas-puluh belas itu, Parme Suara. Seterusnya bila Parme Suara tak buka Melaka semua lepas itu, marilah uh, Portugis. Padahal Portugis lima belas belas. Lima belas belas itu, dah berapa kali dah Portugis nak datang tak berjaya. Mm -hmm. Telah diserang oleh uh, kerajaan Turki ini. Mm. Dan kerajaan Turki juga telah menakluki Mesir. Ketika dalam pemerintahan kerajaan Mamluk. Dan pada waktu itulah kan hantuah kan. Hmm. Uh, 1400. 1414 hmm. 14 tu dengan parmi suara kan hantuah berwujud. Hmm. Dan hantuah ketika berumur 30 tahun, dia telah dihantar, dia dia telah berhubungan dengan patani, dia menjadi duta kecil ya, ya. kerajaan Melaka dan Melaka masa waktu itu besar. Bukan Melaka macam ini. Ya, betul. Maknanya Kelantan apa semua tu adalah Melaka diiktirafnya ketika 1300 itu. Uh -huh. Ke atas itu. Dan macam mana boleh muncul uh, 1300 sesudah kejatuhan kerajaan Sriwijaya. jatuh -hmm. -huh. Sriwijaya jatuh 1100. Maknanya dalam kurun yang ke-12. Uh -huh. Bila jatuh kerajaan Sriwijaya baru muncul kerajaan Pasai. Pasai Samudra. Sebenarnya kalau tengok dalam peta yang tulisan Arab daripada Turki itu, kita ni uh, sebenarnya Malaysia adalah Anatolia. Samud Sumatra itu Samudra. Hmm. Sempena dengan Samudra Pasai itu. Hmm. Samudra. Tapi kenapa pula Sumatra? Orang barat tu datang tukar kepada dia lidah dia masalah sound, the sound. <laughs> ha. Sebutan dia. Sebutan dia. Hmm. Jadi dia tukar Sumatra. Hmm sambada. Jadi Samudra Pasai itu adalah sebuah tempat yang menjadi pengganti kepada kerajaan uh, kepada Baghdad yang telah hancur. Mhm. Mm Akibat uh, daripada serangan Tartar sekitar 1300 lekungan itu. Mm -hmm. Jadi bila pindah ke sini, maka bermulalah pihak kerajaan Turki menghantar ulama-ulama. Mhm. Kerajaan Osmani hantar ulama antaranya eh uh, uh, Said Hussein Jamaluddin Kubra. Tarikh Syed Hussein ini dia hidup 1310 hingga 1453. Mm -hmm. Daripada situ dia bawa, dia ni datang dari, dia adalah daripada kerajaan Delhi Tulhuluk. Dia. sebenarnya orang daripada Delhi ni, dia Arab tapi dia susur galur Hussein. Mm -hmm. Dia datang daripada, dia lari daripada Baghdad. Mm -hmm. Daripada Baghdad, kemudian pergi ke Hadramaut, daripada Hadramaut naik ke mm -hmm. ke Delhi itu. Jadi Malikul Zahir yang kedua pada ketika itu adalah raja. Sebelum tu ayah dia, 1200 lebih itu. Hmm. Jadi mereka ini adalah susur galur cucu Hussein bin Fatimah. Hmm. Okay. Ni, ni dah bermula, kita dah zaman Nabi-Nabi ni. Jadi, bila dah mereka berkawan baiklah dan mempunyai hubungan baik dengan kerajaan Delhi itu. Hmm. Kena ingat ya, India itu hasil empayar uh, empire yang menaikkan dia adalah empayar Islam. Hmm. Banyak empat-empat Islam macam semua contohnya ialah Taj Mahal itu. Ya, ya. Ya? Mm -hmm. Jadi daripada situ maka Kedah itu sudah ada pelaburan, pelabuhan. Mm -hmm. Waktu itu, waktu itu orang tak lalu Selat Melaka lagi. Ya. Yeah. Orang lalu jalan antar kalau nak pergi ke uh, Laut Cina Selatan atau Laut Campa, dia ada lalu jalan tau di antara dulu uh, Kedah uh, apa Johor tu terpisah tu dengan dengan apa dengan uh, legis, dengan Melaka sebetul terpisah dia ada satu sungai sungai itu boleh tembus pergi ke laut China Selatan oh, jadi memendekkan perjalanan memendekkan jalan jadi dia tak payah turun ke bawah ya ya jauh lagi jauh jauh jadi maksudnya di sini jalan yang popular ialah di uh, sungai batu itu sungai Merbuk yang kata ada tiga sungai itu di Kedah, uh, Kedah di Kedah tu. itu mm -hmm. dan kita kena ingat ya uh, masa tu tidak ada boundary Ya, yeah, tidak ada persempadanan Tidak garis. ada Melaka, Terengganu, yeah, Kedah yeah, tidak. Semua yeah. dia dia ada hanyalah persempadanan based on kaum ataupun based on kerajaan uh, kerajaan kecil. Ya. Yeah. Kerajaan-kerajaan uh, kecil. Ah mm -hmm. uh, mm -hmm. itu. Mhm. Mm Okey, prof. Uh, bagaimana pula uh, perkembangan bahasa Melayu itu sendiri? Adakah berkait rapat dengan perkembangan Kedah Tua atau bagaimana? Okey, uh, pada pemahaman saya sebagai seorang pengkaji bahagian linguistik. Saya uh, saya mendapati bahasa Melayu ini telah muncul uh, se uh, sebelum 2000 tahun yang silam lagi. Mhm mm Datuk nenek kita, uh, Cik Rosli, uh, adalah seorang pelayar yang hebat. Betul. Dan uh, mereka sudah ada tamadun. Mm -hmm. Mereka adalah orang yang gembira. Mereka kaya sebab ada emas, besi dan sebagainya. Mereka itu tidak pernah dijajah. Mereka suka muzik. Mereka peramah. Mereka periang. Hmm. Tetapi mereka kurang tepati janji. Hmm. Ha, itu sikap. Itu disebut itu watak-watak watak orang Melayu itu ya. Tapi uh, tepati janji itu kurang. Ya? Hmm. Tapi mereka periang. Mereka kaya. Pakaian mereka cantik-cantik. Hmm. Ini memang ada ditulis. Ada. Hmm. ada. Kemudian mereka telah berhubungan dengan Rom. Ya. Yeah. Rusli, kalaulah you nak berlayar di satu kawasan uh, uh, lautan yang besar dan bertahun-tahun, dalam mm -hmm. tu yang lama, you mesti sediakan kapal yang betul kan? Betul. Jadi you perlukan, you mesti kaya. You mesti perlukan kelengkapan yang sempurna. Perubatan, ah. makanan dan sebagainya. Dan termasuk juga awak-awak uh, kapal. Ya, nak bayar itu. ni, orang nak tarik ni, apa bukan senang. Tali kapal semua. Mm -hmm. Mesti kaya. Mm. Kenapa kaya? Sebab you ada mas. Dia ada besi. Hmm. Sebab tu tok nenek kita 1000 tahun yang silam sebelum zaman Nabi Musa Nabi Isa alaihi salam, even semasa zaman Nabi Musa pun, pun kita sudah berhubungan dengan dunia luar. Hmm. Tetapi maklumat-maklumat begini tidak diberitahu kepada kita orang Melayu ni. Hmm. Supaya kenapa? Kemungkinan kita tak tahu sebab kita tak tahu itulah menyebab kita tidak ada jati diri Melayu. Betul. Kita pandang Melayu itu rendah, Melayu itu malas, Melayu. Sebenarnya Melayu itu hebat sebab kita tidak membongkar mm -hmm. sejarah sebelum BC. -E. Mm -hmm. Susah Sus kita nak belajar BC. -E, 1300 pun kita tak tak tak, tak mengaitkan dah dengan Osmaniyah ila kita terima bulat-bulat apa yang apa yang ditulis untuk dalam buku teks sejarah kita yang menyatakan parisma Melaka dibuka sekian-sekian dan orang orang di tanah uh, semenanjung tanah Melayu itu agamanya Hindu sedangkan uh -huh. itu adalah itu tidak tepat sekali Prof. Sebenarnya kenapa dia key ada key tau. Hmm. Kenapa uh, saya tidak mengatakan ia Hindu? Hmm. Dan saya tidak mengatakan ia Buddha. Hmm. Sebab kedatangan mereka hanyalah sekitar eh uh, dua uh, kalau lah uh, uh, Hindu itu dia datang pada peringkat awal untuk cari emas mm -hmm. Sekitar 3 BCE. Mm -hmm. 3 BCE. Mm -hmm. Kita pegang 3 BCE dan Buddha itu datang sudah lewat. Mm -hmm. Jadi pergerakan datang 3 BCE itu bukan untuk memerintah. Mm -hmm. Untuk mencari emas Betul. Kemudian diteruskan lagi untuk penjualan kain kapas. Mm. Tapi bila mereka itu terlibat dalam Uh, politik apa di sekitar uh, sekitar empat kurun yang keempat sehingga kurun yang kelapan. Uh -huh. Sebab itu kita dapati ada Warman. Raja-raja uh -huh. Sriwijaya itu belakangnya ada Warman uh -huh. dan perkataan Warman itu ditulis sekitar sekitar uh, tarikh itu. Uh -huh. Maksudnya mereka telah melibatkan diri dalam istana. Penulis-penulis uh -huh. itu, Brahma itu tulis perkataan itu di waktu itu. Tetapi persoalannya sebagai pengkaji sebelum itu Saya berhak mengkaji apakah yang terjadi sebelum kedatangan pihak-pihak uh, itu terlibat dalam istana uh -huh. Rupanya sudah ada kejadiannya uh -huh. Sudah ada agama yang datang ke sini Siapa? Nabi Ibrahim AS uh -huh. Yang berkahwin dengan keturah itu uh -huh. Walaupun ramai orang petikakan cerita pasal keturah ni, uh -huh. Saya tak kisah tak nak percaya sudah. Bagi saya saya percaya sebab saya punya bukti dan data. Mm. Nama beliau yang sebenar ialah mm. ya, saya boleh sebut sini ya. Mm. Nama penuh Keturah Raja Keturah Gemalai Sakti mm. atau Puteri Siti Nurul Alam mm. atau Nyi Buih Gelombang Tujuh. Oh, nama. nama dia. <tuk> beliau <tuk> adalah puteri Raja Campa. Mm. Bukan orang suruhan, bukan hamba bukan hmm. orang gaji seperti mana dakwah Hmm hmm. hmm. Mana biblika Sadzi study, uh, study apa Bible sebut salah pasal orang ni. Hmm. Dia kata uh, bibik kepada uh, Sarah. Bukan. Orang ni anak raja. Kenapa boleh berkahwin dengan Ibrahim atas arahan Allah Taala kamu kena balik semula ke tanah asal. Kita ni kawasan kita ni tanah purba. hmm hmm. hmm, hmm, hmm. Panjang cerita dia ni. Hebat. Uh, Okey, Prof. Berbalik kepada uh, bahasa tadi dan juga tulisan rencung. Okey, oh, okay. bahasa tadi kan? Ha. Okey, saya lupa. Bahasa tadi, uh, sebenarnya 2000 BC tadi kan? Hmm. 2000, 2000 tahun masa sebelum lahir Nabi Isa sudah ada bahasa Melayu. Hmm. Ini ditulis oleh Prof. Graham Tegut. Ada buku dia. Hmm. Ada bukunya. Dia tulis, dia mengatakan bahasa campak kuno, hmm. dia campak kuno, itu adalah bahasa Melayu. Ah. Bahasa Melayu. Mm. ya. Bahasa kuno itu adalah bahasa Bahasa Melayu. Melayu. Saya boleh ambil buku tak? Senang. Boleh, boleh. boleh. Okey. Uh, buku tu belakang tu. Atas sekali. Atas yang sebelah tu. Aha tu. Okey. Ini bukunya. Mm -mm. From Ancient Cham to Modern Dialects. Mm -mm. Oleh uh, Graham Tegus. Okey. Okey. Mm -mm. Ini Melayu. Mala O. Mala O. Daripada Austronesia. Bawah tu bawah Polinesia. Hmm. Nampak tak? Dia cerita macam mana boleh bentuknya. Satu, Melik, Iban. Ah, Campa pun sebut benda yang sama. This is the language. Hmm. Ini adalah bukti. Language adalah scientific discovery. Bukti menunjukkan bahawasanya bahasa itu ada ancestors dia ada tok nenek dia. Uh -huh. Jadi dia kata datang ke uh, bahasa Melayu campak ini telah telah dat uh, telah dipertuturkan uh -huh. oleh orang Aceh, oleh orang Kedah, oleh orang Iban. Uh -huh. Dan juga uh, bagi contoh Iban situ, dia kata Dayak semua pun ada benda yang sama. Uh -huh. Cuma dia kata macam uh, dia menggunakan uh, monosyllabic dan disyllabic. Mono ni maksudnya satu sound, mm -hmm. single sound, mu, ku, mm -hmm. that is a single sound. Tapi kalau dia kata daishalabik, aku. Ada dua? Dua. Mungkin lebih dari satu lah. Ah, lebih daripada satu tapi dia bukan uh, triple shalabik, dia adalah daishalabik. Mm -hmm. Dua. Uh, kamu, tujuh, satu. Mm -hmm. Satu tu semua kata satu. Satu. Maksudnya dia tidak ada uh, perkataan berimbuhan. Ya, yeah, ya. Yeah. Dia adalah perkataan asas. Mm, mm, mm. Okey, Rosli, bagaimana boleh munculnya bahasa bahasa ini di di, di kalangan manusia ini? Mm -hmm. Berdasarkan kepada yang disebut oleh Ibn Jinni mm -hmm. dalam kitab di Al-Khasa'is. Mm -hmm. Ini kitab dia. Mm -hmm. Hmm, Ibn Jinni. Ah, ah, ini. Ah, ini. Ah, ini. Nah, ah, yang satu. Ah, tu. Ini kitab dia ni juzuk Salis. Ibnu Jinni ada menyebut bahawasanya uh, hmm. apa uh, setiap dia kata language ini ada dua jenis. Hmm. Language dalam bentuk wahyu. Mhm. Bahasa Arab. Hmm. Turun kepada Quran. Hmm. Yang kedua language dalam bentuk uh, convention. Mhm. Maksudnya apa convention ataupun disebut istilahian. Maksudnya hmm. Bila di satu kampung itu, mm -hmm. ada lebih daripada tiga orang bijak pandai, mm -hmm. maka si bijak pandai ini akan cuba mencipta perkataan-perkataan mm -hmm. di dalam kampung itu. Mm -hmm. Maksudnya, di dalam kelompok itu. Mm -hmm. Jadi, katakanlah, kalau di zaman dulu, dia kata ini adalah kereta kuda. Jadi, semua orang di kampung itu akan mengatakan ini adalah kereta kuda. <laughs> Okay. That is the concept of convention. Okay. Jadi maksudnya semua orang kata oh kereta kuda. Mm -hmm. Kalau dia kita kata jari, tapi satu kampung tu ini bukan ini kereta. Mm -hmm. Semua orang kata kereta. Betul. Dia mempengaruhi pemikiran. Mm -hmm. The language. Jadi begitu makna bahasa Melayu terbentuk daripada kaedah ini. Hmm. Kalau orang kata macam mana terbentuk daripada keadaan ini. Hmm. Tetapi pengaruh yang datang sesudah itu tu kemudian. Yeah. Pengaruh Arab, pengaruh Cina, pengaruh India itu kemudian. tapi anak bangsa itu mempunyai asas kepada bahasa itu. Prof, maksudnya di mana asalnya? Kerana dia? kita manusia Manusia hmm, kan hmm. ada intelektual kita hmm. bincangkan betul. Chomsky si bawah tadi. Hmm. Okey soalan. Prof, maksudnya di mana asal itu? Kalau dikatakan kalau tempatnya di mana betul-betulnya. Kalau bahasa Melayu ni adakah berpusat di kerajaan Kedah Tua, di Champa, tadi Champa sebutnya kan? Agak ha. adakah ini Champa tu punca asas bahasa Melayu? Okey. Selagi ada manusia, selagi ada bahasa. Mhm. Di mana ada manusia, di situlah ada bahasa. Mm -hmm. Bahasa boleh mati jika ummah itu dah mati. Ya. Yep. Nampak tak? Betul. Jadi, kalaulah adanya bahasa Melayu masih ada sekarang dan disebut oleh Profesor Emeritus dari University California, mm -hmm. Profesor Graham Teguh tadi dia kata 2000 tahun yang silam tu buku itu. Mhm. Mm mm -hmm. 2000 tahun. Mm Cuba tengok 2000. Mhm. To from ancient champ to modern Malay. 2000 years of language contact and change. Hmm. Maknanya 2000 years dalam kiraan dia maknanya benda tu sudah ada sebelum 2000 lagi. Sebab kita jumpa orang Melayu ni telah buat kapal dan orang Melayu belajar buat kapal dengan orang lain. Hmm. Apa tak? Yeah. Language is scientific evidence wujudnya bangsa itu. Dan bahasa itu tidak pupus. Hmm. Jadi based kepada discovery ini menunjukkan bahawasanya Uh, kita uh, di mana puncanya saya kata tadi itu satu satu pelantar itu mm. satu pelantar daripada uh, daripada uh, saya boleh tunjuk di sini ya eh uh, sekejap hmm okey ini Uh, ini maksudnya yang asalnya sebelum tenggelam eh Prof. sebelum pecah pecah dan tenggelam sebelum pecah dan tenggelam ni mm. Ini kan sumat ini sumatra yeah, yeah. ini sumat, semenanjung malaysia Betul. nanti boleh saya saya kepada ah, yeah, rosli ah. ini kan jadi funan di sini kawasan campa di sini ni ni kawasan bukit ni rosli yeah, yeah, yeah. funan itu adalah kesan daripada kejatuh, uh, kejatuhan kejatuhan Hmm. Jadi dia ambil teknologi uh, daripada Champa. Hmm. Dan mereka ini bijak membina kapal. Hmm. Sehingga kan Funan dikenali sebagai maritime, uh, maritime uh, kingdom. Apa nama Funan? Funan ini daripada pada Phnom. P N O M. Bahasa camelnya dia panggil Phnom. maksud maksudnya apa? Gunung. Ha. Gunung. Raja ni raja-raja ni adalah raja gunung. Hmm tapi mereka bukan Islam, Prof. Okey. Adakah mereka Islam ke tak? Mm, mm. Tak ada siapa bongkar. Sebab kita tidak menulis tentang diri kita. Betul. Orang Islam tak tulis. Siapa yang tulis? Orang putih. Orang barat. Orang barat. Orang Cina. Bila seseorang penulis itu, dia akan menulis tentang apa yang dia rasa kena dengan dia. Dan ada kepentingan mereka. Yes. Ada dia tulis tau. Dia kata, Raja... Orang-orang uh, uh, Funan tu... Funan, ya. Dia kata, Orang-orang Funan itu... Uh, Uh, bertelanjang <laughs> Bertelanjang Lepas tu uh, uh, Perempuannya Pakai baju lah Sikit-sikit Tapi lakinya semua bertelanjang Saya pun baca lagi Lepas tu dia kata, uh, Another paragraph Dia kata uh, da, Bangsa Melayu Dia kata bertelanjang Bangsa Melayu Saya rasa eh, Sedih lah Saya rasa gitu Lepas tu hmm. dia kata Very low civilization hmm. Lepas tu uh, Lepas tu dia kata Mereka ini Another paragraph Dia kata mereka mempunyai saliran air yang bagus Hebat Mereka kri uh, cipta Macam mana mereka mendapatkan garam semua Kemudian kapal-kapal mereka besar-besar Saya ni saya fikir eh Tak logik Tanah kut afkar tau Tanah kut makna bertentangan Tak teli yeah. Engkau boleh bina kapal besar Boleh berlayar kapal Kenapa besar betul <laughs> Kemudian boleh Apa uh, Uh, boleh bina saliran menyebabkan tanaman subur dan mencipta uh, menghasilkan garam takkan bertelanjang <laughs> secara secara logik dan fundamental uh, fundamentalnya prof Udah. mustahil Must mustahil mustahil bertelanjang sebab kalau mem, telah ber, ada ke kebijaksanaan ah. membina kapal, saliran dan sebagainya. Tak. Ini bermakna mereka mempunyai pemikiran akal yang tinggi. Akal yang tinggi. Sebab itu dalam peta itu tulis 1500 BC itu sudah ada tamadun. Ya. Takkanlah pada 2 Masihi masih bertelanjang. <laughs> tak tahulah takut penulis itu pergi ke kawasan-kawasan lain dan <laughs> nampak petanda apa <laughs> tu dia buat cerita kan. Sehingga dia bercakap dengan raja Funan, berilah pakaian kepada orang lelaki untuk pakai. Ha hmm. sampai tahap tu Rosli. Dan dan memang tidak logik sebenarnya prof. Memang <laughs> tidak logik. Jadi di sinilah itulah sebab itu saya merasa terpanggil. Kenapa prof wajar berkongsi perkara ini, tajuk ini atau aspek ini sebab kita selama ini telah dijajah eh, dari segi pemikirannya pemikiran apa yang dibaca di sekolah. Hmm. Orang Melayu begini begitu dan begini. Dan hmm. saya pernah juga membuat membuat penulisan tentang Uh, tanjak. <coughs> <coughs> mungkin Prof pun mungkin pernah baca uh, elemen ni. Di mana a uh, pakar tanjak di di Yang Saya Temuramah menyatakan dia pun menafikan juga orang tanah Melayu Hindu sebab dia kata ada satu aspek di mana seluar uh, orang Melayu dulu dibuka dan kaedah dibuka itu menunjukkan mereka kencing duduk. Siapakah ah. yang mengajar kencing duduk? Ha ha ha. Islam. Yes. Ah, ha, nanti saya bagi uh, bacaan tu ha, ha, okay. Yang kedua juga, dia kata uh, bila kita nak tengok uh, Ramadhan, dia kata uh, ada satu sisi tu di mana menunjukkan orang Melayu dahulu mempunyai kemahiran bukan saja bela diri, mereka malah boleh terbang. Hmm. Dan saya mu uh, saya mu uh, mungkin pertama kali dengar macam betul ke ni tetapi bila saya tulis balik saya baca balik dan mm -hmm. saya relate dengan beberapa elemen termasuklah apa yang prof cakap tidak mustahil termasuklah uh, seluar seluar katuk seluar katuk atau seluar apa saya lupa mm -hmm. memang betul dia kata seluar itu mem membolehkan orang Melayu orang bersilat untuk kencing duduk bila rosli bagi info ni saya teringat betul saya tak? ada baca betul ha. saya ada baca satu catatan dia mengatakan uh, Adakah kita ni bertamadun atau tidak? Yeah. Kemudian uh, ada uh, bukti menunjukkan ada wujud pusat latihan gajah. Yeah. Di Kedah itu wujud sudah lama. Yeah. Bukannya hasil daripada ambil daripada India ataupun daripada Siam. Yeah. Yeah. Bukan. Maksudnya kita sudah ada tamadun melatih gajah. Jadi maksud... Dia punya benda itu tak ada tempat orang lain. Yeah. Hanya ada di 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 situ di Kedah sahaja. Ya, yeah, di Kedah tu. Maksudnya Betul. tok nenek kita sudah ada sistem. Betul. Betul. Kalau melatih maknanya mereka telah memahami behavior ataupun uh, habitat gajah itu sendiri. Yes. Sebab kalau kita tidak memahami uh, behavior ataupun habitat gajah, mereka tidak boleh melatih gajah itu. Itu bukti antaranya yang mengatakan Malay civilization sudah lama ada. Ya. Yeah. Tapi ditutup, ditutup oleh orientalist. Oleh Orientalis dan mereka ingin menjajah oleh penjajah yeah. kerana saya saya berpandangan ginilah uh, Rosli mereka tahulah bahwasanya akhir zaman akan muncul di sini tidak mustahil mereka tahu Se mereka lebih tahu daripada kita ya yeah. betul saya sebenarnya bila berkawan dengan international professor semua kan uh, saya rasa sedih tau sebab bila cerita pasal Melayu mereka macam mereka macam uh, menyuruh sesuatu ya yeah. Saya sebagai seorang yang Tak boleh begitu Saya tak suka orang Mengata pada bangsa saya mm -hmm. Ya Saya kata Kenapa kamu kata gitu? Saya urge mm -hmm. Macam Prof. pasti tahu mm. Something Macam Profesor yang Arab-Arab tu pun tahu Sebenarnya Hakikatnya Sebenarnya mm. Bila saya kontak dengan uh, Profesor daripada China Lepas tu dia, uh, Pada orang putih pun Kita pergi conference kan Oh you are Malay Okay you know is something inside yeah. apa benda ni nak cerita ni saya korek satu yang salah satu sebab soalan uh, Rosli, tak kenapa pernah nak kaji itu salah satu sebab yeah. dia adalah uh, jati diri saya nasi, sifat nasionalis saya bila hmm. saya pergi luar negara bila saya sebut malim oh seolah-olah ada peristiwa hitam <laughs> ya. Berlaku kepada bangsa Melayu dan, dan cuba ditutup Cuba ditutup dan orang lain tahu hmm. Hakikat sebenarnya Orang lain tahu, kita tak tahu Jadi bayangkan Rusli, macam mana mereka melihat Kita dengan pandangan yang Skeptikal kes... Kesiannya kau, kau tak tahu Sejarah kau, kau belajar 1,400 kata je <laughs> Yang sebelum-sebelum tu bagaimana? <laughs> Sebab itu, anak bangsa kita Melayu tidak boleh berhujah Betul. Di peringkat internasional. Benda apa-apa dalam dunia ni, you kena sejarah bagus. Betul. Kemudian so, teknologi tu comes later. Ya. Yeah. Justifikasi kepada sejarah itu mesti berdasarkan kajian, mm -hmm. penulisan dan dokumentasi. Betul. Saya yakin perkara itu, Prof. Apabila saya pergi Leiden, berbalik pada uh, lawat perpustakaan Leiden tu, Prof, nanti saya mungkin nak boleh bagi juga, ada dua buku, mm -hmm. senarai dan karya-karya Melayu yang ada di sana. Mungkin uh, Prof tak ada. Oh saya tak ada. Mungkin dua buku dan prof bayangkan tebal ini uh -huh. satu uh, page ada lebih kurang lima belas list. Jadi prof dua buku. Dua buku berapa banyak khazanah Melayu ada di sana. Mereka buku kan memang detail. Saya cakap dia bagi mula-mula saya tak hargai tapi bila dah lama-lama bila dah baca banyak okey this is good nanti saya akan bagi kepada doktor prof ah. okey prof uh, berbalik pada tulisan rencong pula okay. prof Boleh ceritakan? Okey, tulisan rencong ini uh, yang saya baca beberapa artikel antaranya dari Profesor Syarodet dan M. J. Spence sendiri, dia tulis tesis pasal bahasa, uh, tulisan rencong. Hmm. Yang pasal Tanjung Tanah itu, tulisan uh, apa tu? manuskrip Tanjung Tanah itu memanglah sekitar uh, kurun yang dah edih. Tetapi tidak bermakna bahawasanya tulisan recon itu ber, bertarikh AD juga. Betul. Macam mana boleh terhasilnya? Manuskrip, dia mesti ada tulisan dulu. Tulisan tu takkan baru belajar nak tulis Mesti lebih awal. Lebih awal. Yeah. Nampak tak? Hmm. Very simple logic. No. Hmm. Lepas tu, uh, bila uh, Profesor M. Jasper, uh, Profesor Syahrada daripada, daripada uh, dia adalah German linguist. Mm -hmm. Dan sebelum saya mulakan tu betapa dia tahunya tentang dunia kita. Uh -huh. Ya, Eropah Timur tahu siapa uh -huh. Melayu uh -huh. yang sebenar. Uh -huh. Seorang jurnalist tanya uh, pernah tanya pada Profesor Syahrad. Dia kata Syahrad eh. Engkau tak nak tegur ke British yang sedang mengubah sejarah alam Melayu itu? Uh -huh. Apa Syahrad jawab? Uh -huh. Aku tidak ingin mencampuri hal British. Itu Bukan tugasku. <laughs> Kenapa Rusli? Kerana dia orang Jerman. Dia takkan dia tak nak berurusan dia kan dah war, -war tu. Ya yeah, ya, yeah, perang, perang perang tu. Mm -hmm. Aku tidak ingin berurusan dengan Jerman, dengan British. Mm -hmm. Jadi maksudnya di sini dalam tu. Mm -hmm. Mereka tahu sejarah kita sudah diubah. Betul. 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 Khususnya buku teks kita. Yes, Baik kepada rancang. Jadi based kepada maklumat dalam artikel 1927 itu yang disokong oleh 15 orang profesor. Uh -uh. Cara penulisan 1927 terhadap artikel ni berbeza dengan cara kita sekarang. Uh -uh. Dia tulis tu profesor yang sokong tu dekat uh, dekat footnote song. Uh -huh. Jadi dia tulis ini sokong daripada profesor, ini profesor, ni profesor ni. Itu daripada syarat syarat dia punya tu. Dia tajuk uh, artikel tu sum -a, sum -a, but uh, the, uh, uh, the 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 furnishing influence on uh, Batak in Sumatra influenced by Phoenician. Okay. What is the Phoenician? Uh -huh. Phoenician ini adalah uh, uh, satu bangsa dia nama dalam bahasa Arab Finikia yang hidup di zaman Nabi Nabi tu. Uh -huh. Arab lah, uh -huh. bangsa Arab. Uh -huh. Jadi Phoenician ini adalah tempatnya tu mereka tinggal di uh, uh, sekitar Palestin, Lebanon sekarang ni. Ada dua pendapat tentang orang ini. Ada mengatakan daripada uh, Apa apabila mereka kalah berperang dengan orang Aram di Damascus mm -hmm. uh, di di kota Aram dulu Damascus sama kota Aram dan kedua mengatakan mereka datang daripada Ninawi tempat Nabi Yunus itu mm -hmm. mereka berkumpul. dan mereka ini orang pertama mencipta warna ungu Ah, ya, yeah, ya. Yeah. Daripada dan kulit mahal, mahal kulit si yeah. murek itu. Yeah. Okey, dan mereka lah orang pertama mencipta tulisan Latin. Mm hmm. Dia panggil non-semitic alphabet mm -hmm. was created by this Uh, apa uh, uh, kaum oh. ini furnisher hmm. ini. Jadi furnisher ini adalah pelayar yang hebat. Yeah. Dia telah berlayar di lautan dan orang Melayu Tok nenek kita berkawan dengan bangsa ini. Itu ha. Itu cerita ini yang menarik. Berkawan dengan sebab apa ya, berkawan? Hmm. Sebab mereka ini pernah datang ke sini. Hmm. Dan orang Melayu ini kenapa sudah berhubungan dengan Nabi Ibrahim? Yeah. Melalui bangsa ini. Mm, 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 Bangsa ini adalah pelaut. Jadi orang Melayu, orang Melayu ni dah dia kawan dia baik. Satu akid dia dia akidahnya adalah bahan agama Hanif. Mm, -hmm. Kenapa dia boleh berkawan dengan Phoenician ni? Mm, -hmm. Sebab orang Melayu ni kaya. Yeah. Phoenician pun kaya. Mm -hmm. Jadi you kaya, kamu kaya, aku pun kaya. Jadi we can be a friend. Mm -hmm. a, orang kaya yang bagus dan beriman. Mm -hmm. Kenapa dia kaya? Sebab dia ada warna. Dia mencipta warna Satu kilo Dah terhasil Warna, warna ungu Dari warna ungu tu Satu kilo terhasil Warna ungu tu Daripada 8000 kilo supi, sup, apa, Siput Siput dia Kulit siput ay, Siput itu. tu ay, ya. Dia ambil dia Yang bahagian tengah itu mm -hmm. Tak ada kat siput lain Ada netizen kata Eh siput mana boleh keluarkan warna hmm. siput lain tak ada siput murek je ada hmm. dia penuh ada dekat di sekitar Teluk Agong dan, dan, warna tersebut tak salah saya adalah warna paling penting untuk kerajaan Rom Rom warna hmm. itu dibeli oleh Rom hmm. Yunani yeah. uh, Sulaiman Betul. dia warna ungu emas tu ya. Yeah. satu kilonya lebih mahal daripada sekilo emas ya. Yeah. kawan ni pula leluhur Melayu ni ada emas ya. Yeah. perak semua besi besi yeah. ratus jadi tulisan itu mereka telah belayar. Kalau belayar tu mereka datang ke mana? Akan mereka akan singgah di pelabuhan. Di Sumatera dulu. Ya. Yeah. Dia tidak akan mai ke Kedah Tua dulu. Mm -hmm. Sebab Kedah Tua ni selepas Aceh itu. Mm -hmm. Jadi Sumatera ini Rosli, dia adalah seperti sampan senggek mm -hmm. Kawasan di bahagian uh, barat itu tinggi. Mm -hmm. Tapi bahagian timur uh, rendah. Mm -hmm. Justru kita dapati Palembang sekarang ini alah kawasan tepi pantai. Betul. Apa tak? Mm -hmm. Jadi dia akan datang jumpa dengan Batak, jumpa dengan orang di Redang. Mm -hmm. Redang tu tulisannya rencong, orangnya di Redang itu. Kemudian tulisan Bugis yeah. di Sulawesi, mm -hmm. tapi hasil daripada pelayaran itu. Mm -hmm. Kemudian Mandailing, kemudian Kerinci, Bugis dan sebagainya. Oh, ah, Bugis itu kalau tengok ya, tulisannya adalah hasil daripada tulisan pengaruh Finisian. Tulisan Finisian, tapi kalau dia berubah, katakan kalau Finisian kata A ah, macam ni tapi kita tengok dalam batak ataupun rencong ataupun bugis ke mandali ke kerici, dia akan kata, ah, berarti begini. Ah, Asal, mm -mm. Perancis ini, dia akan sengit. Mm -mm. Sengit apa? Sebab apa? Sebab orang yang menerima itu sudah berubah. Mm -mm. Maksudnya, pemikiran manusia ini tidak boleh statik. Mm -mm. Dan juga dipengaruhi dengan budaya setempat. Budaya setempat. Mm -mm. Jadi, dia akan berubah 90 darjah. Mm -mm. Degree. Mm -mm. Ah. Tapi asasnya? Konsepnya, that is the concept came from the home tu. Hmm. tu. Mm -hmm. Dan ada buku tu menunjukkan mereka ini sudah ber, uh, berlayar di seluruh dunia. Yeah. Dan orang kita belajar buat kapal dengan mereka. Yeah. Sebab tu kapal kita yang pertama nama Finisi tapi orang marah kata Finisi tu daripada Sulawesi, Bugis. Iyalah, tu kita dah ambil kat tengah. Yang first kali. Mm -hmm. Di asasnya. Asasnya. Mm -hmm. Mm -hmm. Sebab tu kita saya kata ngaji ni kena ngaji sampai habis. <laughs> Orang kita ni mengaji selalu. Mai sama ataupun tengah-tengah. Kita -tengah. <laughs> dia nak bagi pendapat no? tau. Dan kita jumpa, ni menarik lagi. Kita jumpa tulisan uh, tulisan di di, uh, di, Jepun di atas batu bersurat Misakubo. Mm -hmm. tulisan Phoenician. Maksudnya Rosli, mereka sudah sampai ke Jepun dan sudah ada ke, sampai ke China, ya. kita jumpa ada data uh, apa permaktaan yang inform pasal penemuan kapal di China daripada Mesopotamia berusia 8,000 tahun. Hmm. Jadi dia that dead era dead dead range lah. that period, ya. that period lah. Hmm. Maksudnya itulah tulisan orang-orang yang daripada kawasan ni naik ke atas pergi ke China. China pun ada. Pekak awal tulisan Cina pun ada pengaruh Phoenician. Saya ada artikel dia. Mm -hmm. Penulis tu kata saya hairan macam mana Halkut uh, bin influenced by the Phoenician from the first apa-apa semua tu daripada Lebanon semua tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Maksudnya di sini mereka sudah berjalan me dan me merebak. Ya. Yeah. Mereka hebat dalam maritim. Yeah. Jadi Kenapa pula kita ni tak kekal dengan tulisan tu? Hmm. Kita ada dua sebab. Hmm. Pertama sebab datanya Syekh Syekh tadi hmm. membawa tulis membawa pelajar Arab. Yeah. Tulisan Arab hmm. dan orang Melayu dia nak soundkan dia punya uh, uh, bahasa. Uh, bahasa itu ada tidak ada dalam Arab tu. Hmm. Macam ngaca semua tu. Yeah, yeah. Ditambah dalam penulisan Arabic alphabet itu. Hmm. Kenapa mereka tinggalkan sebab Kenapa tinggalkan uh, rencun itu? Ada yang belajar Tapi tidak diberi penakanan Ya yeah. Kerana mereka nak belajar Quran Hmm Nak belajar Quran Sebab tiba-tiba Rasulullah dah Dah wafat dah hmm. Haa Nampak tak? Nak belajar Quran Agama Islam Perlukan tulisan Jawi hmm. Tulisan Arab Tapi orang Melayu Dia tidak boleh Nak tu kan? Tak semua orang boleh Tak semua orang seperti Daud Al-Fatani hmm. Boleh bercakap Arab semua Jadi kebanyakan orang Jadi di, Tak boleh Jadi dia orang another alphabet adding another alphabet in the arabic alphabet tu. Hmm hmm hmm. Mm. Ah, nampak tak? Yang itu dia jadi tulisan Jawi tu. Tulisan Jawi tu. Mm, mm. Jadi dia bunyikan sound itu based on the Malay sound. yeah, Yeah. Hmm. Nampak tak? Mm. Lepas itu uh, bila tiada nya uh, lama-lama dah kan tok nenek kita, tok kita, ayah kita tu kan pandai Jawi. Mm, mm. Tetapi bila pula tukar pula ada 1950 katalah ni. Apabila berlakunya mm. Soalan 60 itu berlaku penjajahan dia nak iris dia kata kalau kita tulis jawi kita tidak international dia yeah. nak tukar kita tulis kepada Latin and write in English. Yeah, ini berbalik juga dengan keadaan sejarah ketika itu di mana British uh, membeli jiwa raja-raja uh, uh, kita betul? Yes, itu betul. Hmm. Dia membeli jadi uh, bila dia melihat raja-raja uh, menggunakan itu maka rakyat jelatannya mengikut. Hmm. Hmm. Tapi maksudnya di sini Rosli. Itulah tulisan asli uh, masyarakat di alam Melayu ini. Mm -hmm. Tulisan rencong. Rencong ke bukisi. Maksudnya tulisan yang ada pengaruh Indonesia. Dia bukan tulisan Arab. Ya. Yeah, yeah. Buktinya apa? Di Jepun kekal. Ya. Yeah. Di Jepun dia jalan. Sebab Jepun tidak ada penjajahan. Betul. Kalau datang pun dia try jaga dia punya tu. Sama juga seperti di Thailand. Di Thailand kekal. Ya. Yeah kekal. Maksudnya mereka tidak dijajah. Mereka tidak dijajah. Ya. Di Cina, kekal. Ya. Maksudnya tulisan itu dalam bentuk bentuk uh, bentuk bentuk paku tu. Ah, ya. uh, maksud masih ada. Ya. Ya. Uh -huh. Dan tulisan Jepun kata orang kata tu tulisan Hebrew semua. Sebenarnya ini tulisan bangsa ni bukan tulisan Hebrew. Hebrew ya. itu baru. Hebrew itu baru dicipta pada kurun yang ke-12 uh -huh. oleh oleh Ibnu Ezra. Mm -hmm. Elie Ibn Ezra apa bila mereka mendapati macam mana nak cari identiti mereka? Mm -hmm. Sebenarnya tulisan itu daripada tulisan orang tu. Mm -hmm. Daripada Phoenician, daripada Aramae dan daripada uh, apa? Uh, uh, Kaldean semua, tulisan orang. Ya. Yeah. itu. Mm. Prof, <coughs> kita ada satu lagi soalan terakhir, Prof. Mm -hmm. Okey, um nasihat prof kepada uh, pembaca penonton uh, channel ini tentang um, bahasa Melayu. Uh, budaya Melayu ini, sebenarnya wajar kita angkat kepada satu tahap yang lebih tinggi berdasarkan uh, pembacaan ataupun apa yang sejarah ter tertera di sejarah uh, Tanah Madu Melayu itu sendiri. Boleh uh, Prof cerita, uh, bagi sedikit uh, nasihat ataupun kata-kata kepada okay. halayak di luar sana? Okey, uh, uh, pandangan saya kita nak mengekalkan uh, jati diri Melayu, nak menaikkan kehebatan bahasa kita ada beberapa elemen yang perlu yeah. kita buat. Yang pertama kita kena tukar silibus. Maksudnya silibus sejarah itu. Baik hook, baik crook. Nak atau tidak mesti. Sebab dia melibatkan generasi yang kecil ini akan membesar Betul. dan biarlah maklumat yang dah sampai ke telinga dan masuk kepada pemikiran mereka maklumat yang kita bincangkan ini. Ya. Yeah. Kena tukar. Kalau tak susahlah dekat KPM semua tu. Maksudnya kena ada usaha lah. Susah macam mana pun berilah tahu benda yang betul. Ya. Yeah. Kepada kepada orang ramai. Mm -mm. kalaulah Kalau lah tak terima juga kita ada alternatif. Sekolah-sekolah pondok, sekolah Ma'atafiz yang bahagian swastaan, kita boleh buat apa buku teks. Ya, yeah. buat penambahbaikan. Mana penambahbaikan? Hmm. nak ber, kena bercerita tentang cerita yang sebenar. Hmm. Yang kedua pula. Yang kedua pula perlu ada. Hmm. Epik-epik. Film-film epik Melayu. Yeah. Dan dokumentari ala Melayu. Betul. Saya setuju. Ya. Yeah, film-film epik ini. Uh, kalau kita tengok Mak Kila kan. Mendapat sambutan. Sebab orang Melayu dah hargakan. Ya. Yeah. Dah hargakan film-film begitu. Jadi. Dengan film-film epik begini. Dia akan menaikkan lagi. Jati diri Melayu. Dan. Film ini biarlah ke peringkat internasional. Jangan peringkat yang. Uh, Lokal saja. Bukan. Mm -hmm. Kita. Kita. Uh, bagi saya filem-filem yang uh, yang tidak berkualiti, berkualiti itu, kita uh, kurangkan. Yeah. Uh, kita uh, pamerkan filem-filem epik yang boleh menaikkan uh, semangat kita jati diri dan bongkarkan balik. Apakah watak-watak yang boleh kita uh, kita kedepankan uh, sebagai tajuk filem-filem itu? Mm -hmm. uh, bila biarlah filem itu. Uh, bila tengok watak tu oh aku nak tengok. Ya yeah, sini kita dah dengar dah gini-gini. Yeah. Jadi pembuat filem itu, penerbit filem itu perlu merujuk kepada a uh, sources yang betul. Betul. Ha uh, mana hmm. mesti ada orang menceritakan ini sourcesnya. Buktinya ini. Kita yeah. datangkan buku-buku. Dia jangan penerbit filem itu buat filem yang uh, uh, untuk untuk, uh, tujuan untuk tujuan semata. komersial semata tak boleh. Yeah, yeah. Biar tu, dia kena tujuan komersial satu, yeah. tapi maklumat tu biar betul dan yeah. biar menarik. Yeah. Dan bila ada gabungan dua ni, uh, bila ada menarik info yang betul, sources yang betul daripada catatan Arab, catatan hmm. Cina, catatan India, hmm, hmm, hmm. ya, komersial tu akan datang. Betul. Hmm. Bila bertapak sesuatu yang benar, yang jelas, orang akan Orang akan cari. Itu ya. saja. Ya. Yang ketiga apa? Yang ketiga saya rasa uh, kita sebagai orang Melay Melayu ni uh, kena ubah sikap lah. Jangan bila ada info tentang Melayu. Uh, ya tidak semua tetapi kena ubah sikap bangsa Melayu ini supaya ya. uh, anda ini kekal. Kekal lah seperti tidak. Supaya anda tidak nampak dijajah, tidak yeah. terjajah, mm -hmm. walaupun sudah merdeka tetapi masih terjajah mindanya. Mm -hmm. Buat apa? Yeah. Merdeka ini maksudnya mindanya free. Betul. Seperti tu nenek leluhur kita. Mm -hmm. Kenapa mereka tu boleh bekerja, boleh buat uang besar, boleh itu boleh ini? Karena mereka itu tidak pernah dijajah. Yeah. Mereka free, free eh, bebas untuk melakukan apa saja. Dan mereka berjiwa besar. Mereka, yes. Untuk melahirkan berjiwa besar, you perlu free daripada dijajah oleh orang. Hmm. Betul? Betul. Uh, satu lagi, bro. Satu lagi, <laughs> apa lagi? <laughs> <laughs> yang empat ke kan, tiga, bro? <laughs> yang uh, tiga lah, tiga. cukup lah. <laughs> Tapi yang keempat ni boleh lah, insyaAllah. Kita sendiri kita sendiri kena, dalam med, med sources ni, med sauce ni, hmm. uh, kena ada satu uh, sikap untuk Uh, memperjuangkan bangsa, ah yeah. ha, memperjuangkan bangsa dalam bentuk yang bersihlah dan sopanlah. Yeah. Kena, banyak yeah. Anak -anak uh. kena banyak membaca lah. Hmm. Anak-anak melayu pun banyak membaca. Ha, itu saja. Siapa lah kisahnya? Ha, okay. Terima kasih Kesan terima kasih prof dan saya yakin uh, apa yang prof kongsikan ni hanya secebis saja sekelumit saja sebenarnya <laughs> sebab kita tidak mempunyai masa yang panjang walaupun kita tidak mempunyai uh, waktu siaran yang uh, terhad tetapi mungkin uh, kita boleh uh, melakukan rakaman yang seterusnya mm -hmm. selepas ini mm -hmm. untuk siri-siri yang akan datang mm -hmm. jadi uh, bagi pihak uh, majalah Dewan Bahasa DBP dan juga pihak editorial majalah Dewan Bahasa bagi ruangan wawan sabda bahasa ini kami sangat berbesar hati dan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Prof kerana menjayakan segmen wawan sabda bahasa seperti yang Prof cakap tadi kena banyak membaca kena ubah mentaliti dan kena yakin bangsa Melayu tidaklah seperti yang kita lihat pada hari ini dan bangsa Melayu juga tidak kurang hebat sebagaimana bangsa-bangsa yang lain dan mungkin kita lebih hebat dari bangsa yang lain jika kita mempunyai jati diri yang besar Prof Yes betul ya. Dan untuk itu uh, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada kru saya uh, Azrul dan juga Iqmal yang telah menjayakan rakaman di pejabat Prof Yang telah melahirkan seorang cendekiawan yang hebat di Malaysia dan juga di, uh, di peringkat antarabangsa Kita berjumpa lagi bersama dengan pempengaruh ataupun influencer yang akan datang Untuk itu Assalamualaikum dan salam sejahtera